show je kan. Lepas tu you guys dah terus start dengan show kan. So, sampai. Kau sampai 10 second. Well, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke Bulan Bintang presents to you Terpaling Raya Fashion Show 2024 yang dibawakan khas kepada anda oleh Bulan Bintang dan juga TikTok Shop dan TikTok Live. Dan sekarang kita live daripada Sentul Depot Kuala Lumpur. Kita bawakan kepada anda, kepada skrin anda, Bulan Bintang Fashion Show 2024. Kalau last year ada banyak sangat surprise, ada banyak sangat kejutan berikan kepada semua audiens yang tengok fashion show, this year we have even more surprise untuk anda. Okey, sebab sekarang ni kalau perasan kat belakang saya ni, ada ramai sangat influencer, kita ada celebrity, kita ada all the KOLs yang datang untuk memeriahkan kita punya fashion show malam ini, The Terpaling Raya Fashion Show 2024. So, I nak bawa korang jumpa siapa yang tengah berada dalam kita punya sort of holding room sekarang ni sebelum kita start. Okay. Kita ada kat sini Auni. Auni kan? Ya, okay, hi. Hi. Kita ada Auni. Hi, say hi Auni. Kita hi. Live dekat Bulan Bintang Instagram dan TikTok. Right? Yeah. Okay, alright. So, apa expectation Auni untuk malam ini? Because I think last year dia memang best gila. Yeah, best this gila. Year, what is your expectation coming to this event? I hope it can be last year. Sebab last year memang like sampai okay. World record kan. Okay. So, I hope it's like better. And alright. The collection lagi cantik. Because like, look what I'm wearing. Wow. Cantik kan? And Bulan Bintang sisters, ladies and yeah. gentlemen. Okay. So, apa yang Auni nantikan kat dalam nanti? More collection? Yeah, more collection. Okay, kalau persembahan macam mana persembahan? Okay. I don't know what to expect. Okay. So, I hope memang saya suka. You akan terkejut. Okay, thank really? You so much, Auni. Okay, thank you so much. You. Right. Give me the mic. Boleh. Alright. Okay, kita nak terjah lagi KOL-KOL yang ada kat sini. Mana lagi? Okay, kita ada yang sebelah ni. Okay. Okay, sekarang mic. Okay, boleh perkenalkan diri dekat audience kita kat sana. Hi, I'm okay. Yasmin Abdul Rao. Saya Amirul Adeli. Okay. Apa expectation this year untuk Bulan Bintang? Okay, to be honest, sebab last year pun kita orang pergi. Okay. Memang gempak habis. Gempak habis. Gempak habis. So, kena dengan tagline this year, Terpaling Raya. Terpaling Raya, yes. Makin gempak lah kot. Boleh tunjuk sikit outfit hari ni. Yes. Match. Okay, dalam Bulan Bintang Sisters, betul? Betul. Dalam baju Bulan Bintang Slim Fit, betul? Alright. Okay. Guys, look at that. The new collection. Okay. Terima kasih. Thank you so much. Thank you for coming. Enjoy the show. Alright. Terima kasih kepada yang datang. Kita masih ada ramai lagi. Kita nak pergi terjah lagi kejap ni. Saya nak pergi cari lagi. Yang seterusnya. Mungkin kita pergi belakang sana tu. Meja tu macam meriah je. Jom. Mana siapa? Oh, ada. Okay, alright. Okay, boleh bagi mic. Okay, alright. Boleh perkenalkan diri dekat kita punya audience sekarang ni. Yang sedang menonton Terpaling Raya Bulan Bintang Show this year. And yes, apakah expectation anda untuk Bulan Bintang punya fashion show this year? Go. Nama saya Haida. Saya daripada Bulan Bintang Penang, Boutique Official. Yes. Bulan Bintang, orang Penang, orang Penang. Orang Penang, okay. Saya tak sabar tengok fashion show. Okay. Sebab tahun lepas sangat-sangat mind-blowing. Wow. Itu saya tertunggu. Saya sangat nervous dan excited. Okay. Sabar nak masuk dalam tu dan okay. Tengok macam mana tahun ni. Okay, persembahan yang mana yang paling ditunggu-tunggu ni? Persembahan siapa? Aina Abdul lah. Aina Abdul. Aina Nation ni. Aina Nation. Aina Nation. Mana Aina Nation? Okay. Aina Abdul the best. Oh, the best eh? Okay, alright. Plus Eddie Zakri. Tahun ni Aina Abdul. Okay. Kita bagi variasi lah kan? Okay. Thank you Haida. Thank you so much. Enjoy the show. Right. Handsome malam ni eh? Jangan lupa okay. Okay. Alright. Itu dia Haida. Kita Auni. Kita ada Haida tadi. Kita nak pergi mana meja tadi eh? Okay. Meja ni. Ramai ni. Hai, assalamualaikum. Kita tengah live dekat Bulan Bintang sekarang ni. Meja havoc daripada jauh kita nampak ni. Okay, so nak tahu apakah expectation anda untuk event malam ni datang. Wow, amazing. Bulan Bintang. Okay, go, Syaf dulu. Apa soalannya? Apakah expectation untuk malam ni? Okay, expectation saya of course lah yang lagi gempak daripada last year. And I rasa baju this year pun diorang tambah baik kualiti seperti mana yang dimaklumkan dekat saya. Jahitannya diperbaiki dan juga mungkin saiz pun berbeza dan betul. Ada penambahan saiz. Lagi ramai orang boleh pakai. Mungkin untuk plus size dekat luar sana pun boleh. Seterusnya boleh. Boleh ya. Seterusnya. Yes. Bagaimana ya dengan plus size? Ada. Over to me.
So tahun ni Bulan Bintang first time kan buat plus size. Yep, so yep. Kita nak tengoklah besar mana plus size mana yang dia orang boleh pakai ke macam tu kan. Cilawo macam mana pula. Okay. So hopefully plus size boleh try pula Bulan dan Bintang. Okay. Bukan perempuan saja tapi lelaki juga. Kita performance mana malam ni, siapa yang dinanti-nantikan? Eh, bukan I nyanyi ke? Bukan you nyanyi. Alamak. Mana ujung tak pun. Ada line up eh. Yes. I Nation everybody. Okay, so jom kita pergi interview orang lain pula. Eh lah, jom orang lain. Okay. Terima kasih. Enjoy the show guys. Thank you so much for coming. Alright, kita nak pergi terjang orang lain pula. Okay, silakan. Okay, alamak banyak barang tu. Okay, alright. Perkenalkan diri dekat kita audience. Hi. And yeah, teruskan. Perkenalkan Hi, diri. Assalamualaikum. Saya Syed Muntalib, one of the KOLs for Bulan Bintang punya event tonight. Okay, thank you for coming first of all. And kita nak tahu juga apakah you punya expectation malam ni, because last year dia punya event memang best gila. You were there, right? Yes, I was. Yes, you were there. So this year, apakah expectation you and apakah persembahan yang you nanti-nantikan malam ni? So last year, I sumpah tak ada expectation langsung, but it was superb. Exactly. Amazing. So, yep. I expect the same lah this year. Or okay. Even macam better. Yeah. Sebab Bulan Bintang macam full of surprises. Yes. So, you are in Bulan Bintang Sisters tonight. Yes. Pusing sikit. Bagi audience sikit tengok. Yes. Alright. Thank you so much for coming. Thank you. Enjoy the show. Okay. Alright. Thank you. Okay. Thank you so much. Okay. Seterusnya kita nak. Okay. Kita dah ada dah. Okay. Silakan. Okay, kita tengah live sekarang ni dekat kita punya platform. Okay, boleh perkenalkan diri dulu. Hi, nama saya Salman. Hello, I'm Aynina. Okay, first of all, thank you so much for coming guys. Okay, so apakah expectation to tonight? Fashion show. The fashion show, everything. Fashion show, yep. something yang more different than last year. More different than last year, okay. So last year was really big and everything, right? Really big. Okay. Tapi... tahun ni, I tahu dia macam like kurangkan in terms of dia punya performance and all. Tapi dia ada kejutan lain. Yes. Gitu. She bagi dulu kan. Okay. Seterusnya kawan boleh perkenalkan diri juga kat kita punya audience. Hello, I'm Nina. TBH, I'm not so sure what okay. to expect. Okay. But last year was like... Amazing. Yeah, out of the world. Exactly. So actually, when I was getting ready, I memang terfikir-fikir apa agaknya. Yeah. But I think that's the charm for Bulan Bintang. That's true. That's true. You never know. You meet your friends, and then suddenly you get surprised. Exactly. You never know what's coming, right? Okay. So I'm really, really excited lah to see okay. what's gonna come. Thank you guys. Enjoy the show. Okay. You look amazing tonight. All right. Enjoy the show. Tangkap banyak-banyak. Okay. All right. Thank you so much, guys. Okay, jom kita jalan lagi dekat sister holding room ni. Ada ramai yang baru sampai nampaknya. And ramai juga yang dah pun ambil makanan dan sebagainya. Kita nak cari mangsa seterusnya. Okay. Okay, kita ada mangsa kita. Hai. Hello. Hello, hi. Boleh perkenalkan diri dekat audience kita. Hi, I Ozi Manan dekat TikTok, Oto Dezi dekat Twitter. Takkan tak kenal, eh. Takkan tak kenal kita lawak all out hari ni. Ya, tengok si. Tengok baju kita. Angkat sikit. Okay. Hello. Hello you all. Yes. Tak payah suruh. Kita dah tahu kita kena buat apa. Tengok partner kita. Assalamualaikum. Aku nikahkan di kau. Ada. Terus nikahkan. Dia watak tu kadi malam ni. Ada. Okay. Okay, kita nak tanya sebenarnya. Sebab last year Bulan Bintang give satu benchmark yang sangat besar. Betul. Apa you guys expect untuk show malam ni? Kalau tahun lepas bagi drone, tahun ni mungkin kapal terbang. Alamak. Kita punya expectation macam dia nak kapal terbang, Mary. Yes. Mary, please. Surprise us. Okay. Okay. So, nanti, dalam bulan Bintang Sisters, eh? Betul. Ya, yeah, betul. Mungkin boleh kawan boleh perkenalkan diri juga. Dan apakah expectation malam ni? Lengkap bertanjak. Ya Allah. Memang dia sebab, love. Dia sebab songkok tak jumpa. Songkok tak jumpa. Belum nak raya kan? Malah cari dululah, eh. Kita nampak tanjak, kita pakai tanjak lah dulu. Ya Allah. Wah, okay. Juga tak perlu disuruh. Okay, expectation. Yes. Okay, macam kalau Kak Oji diharapkan kapal terbang. Uh-huh. Saya mengharapkan hadiah-hadiah seperti banglo. Sebidang tanah. Dan juga segala perkakas-perkakas elektrik yang berharga RM2,000 ke atas. Kita event apa ni? Alamak, kantor. Betul. Okay. Tinggi.
Tinggi. Dan expectation okay. juga untuk saya menang lah. Ya, yeah, you menang? Sebab kita takkan lah. Takkan lah, 3-4 lah. Okay. Okay, malam ni persembahan yang paling nanti-nantikan siapa? Saya nantikan semua. Semualah. Tapi, ya. Yes. Tapi? Aina Abdul lah. Memang Aina Abdul lah. I Nation lah ni dua-dua ni. I Nation. Bukan, tapi kita suka. Ya. Kita hafal dia. Tapi suka tengok dia nyanyi. Okay. Tapi memang love. Aina panggil kami di atas. Ada juga expectation. Ada juga expectation ada juga, tu. Yes, ada. Betul, betul. Okay, kita love audience ni macam ni guest saya mesti kena panggil lagi lepas ni. Terima kasih. Yeah, thank you so much. Thank you for coming. Enjoy the show, okay? Alright. Thank you so much. Alright. Selepas kita ada beberapa minit lagi sebelum show kita bermula, kita akan pergi lagi round-round lagi. I nak cari mangsa-mangsa I. Mana kawan I tadi? Okay, kejap kita ada... Kita ke sana boleh ke? Kejauh sangat? Boleh, boleh. Okay, alright. Jom, cari. Okay, sorry. I nampak ada yang pakai baju Melayu sama dengan I. Imranul, mari sini. Kita tengah live dekat Bulan Bintang. Sedondon, guys. Sedondon, Brick Orange. The eat color this year. Okay, alright. So, kenalkan diri. Hello, audience hi. Kita. Hi, nama saya Imranul Effendi. Alright, so Imran memang the best dancer ever. Okay, anyway, so apa expectation Imran malam ni? Imran tak nak letak expectation. Okay, tapi, dia tak nak letak, okay. Tapi Imran yakin performance yang akan Imran tengok hari ni memang okay. meletup. Memang meletup Okay, hari ni kita ada banyak persembahan. Persembahan mana yang Imran akan looking forward to? Imran, sejujurnya Imran nak tengok Zepo Youngsters crew. Zepo Youngsters, guys. Okay, kalau nak tengok Zepo Youngsters, jangan lupa tune in to our show kejap lagi. Yes. Okay? Alright, thank you so much. Enjoy the show. Thank you for coming. Alright. Good to see you, bro. Yeah. Alright. Okay, let's go. Kita ada mangsa yang seterusnya. Okay. Alright, tu dia. Wah, handsome betul Sedundun dengan baju Melayu dan baju Bulan Bintang Sisters. Silakan perkenalkan diri. Kita tengah live dekat Bulan Bintang. Wow. Boleh perkenalkan diri dekat audience kita. Okay. Nama saya Alif Irfan. Seorang YouTuber. Okay. A YouTuber. Okay, yang sebelah tu? Saya Belestrel. Saya wife dia. Oh, dia wife dia. Okay. Alright. So, last year Bulan Bintang punya fashion show, it was the bomb, kan? Betul. Okay. Apa your expectation and apa you nanti-nantikan untuk event malam ni? Okay. Nak cakap tak tahu tak sebab tahu. Nak expect, tak boleh nak expect because of apa yang kita tengok kat sini pun dah wow sebenarnya yang ada kat sini. Cuma saya pastinya Bulan Bintang memang akan menyajikan something yang sangat luar biasa. Setiap tahun. Unexpected, right? Unexpected. Yeah. So, tak boleh nak expect apa yang dia buat sebab di luar kotak. Faham. Okay. Boleh tunjuk outfit hari ini tengok sikit. Wah, sedondon. Guys, I tell you. You akan dapat baju sedondon untuk pasangan you dekat Bulan Bintang. Memang cantik. Sama sepadan sedondon semuanya. Okay? Alright. Thank you so much for coming. Alright. Okay. Enjoy the show. Okay? Alright. Tu dia. Okay. So we are done, right? Okay. So kita ada ramai lagi yang baru sampai sebenarnya. All the KOLs, all the celebrity. And kita jumpa kejap lagi. Teruskan ke? Boleh pusing lagi? Okay, jom. Okay. Kita pusing. Wah. Nampaknya ada yang baru sampai tengah ambil gambar. Kita nak... Hello, hi girls. Kita nak interview boleh ke? Oh my god, you guys look so amazing. Oh my god. Kita tengah live dekat Bulan Bintang. Hi. Okay, so kita interview sikit boleh ke? Boleh Okay, siapa dulu? Okay, alright. Maybe boleh introduce yourself to the audience. Hi, nama saya Diana Marius and not all my girlfriends, Steven. Period. Night out with the girlfriends, huh? Yes. Okay, so last year Bulan Bintang punya fashion show was so big, right? Yes. Okay, so this year, what is your expectation coming to this event? Of course, it will be even bigger. Even bigger, okay. Ada drone tak? Ada drone tak? Dia tanya. Alamak, presentnya kita. Kita nak firework. Okay. And of course, showcase of baju yang lebih cantik macam yang kita pakai hari ini. Ya, yeah, so tunjuk sikit outfit masing-masing. Wah. Semua Bulan Bintang Sisters, Yes, semua. Amazing, guys. Enjoy the show. Thank you so much. Thank you for coming. Thank you. Alright, thank you so much. You guys look so amazing. Oh my god. Yeah, okay. Okay, let's go. Okay, seterusnya kita nak terjah.
John Lemon, everybody. Oh my god. Kejut aku. Terus start. Wow, amazing, amazing. Yes. Okay, so kita ada John Lemon kat sini. Okay, I know you've been involved in this daripada mula. Tapi not entirely. Yeah. Okay, I still nak tanya, apakah your expectation untuk malam ni? Oh. What is going to be the objective and everything? Silakan. Malam ni memang kita nak showcase kehebatan Bulan Bintang yang seperti yang kita telah janjikan, penambahbaikan tahun 2024 macam mana. Okay. Dan banyak gila kejutan, pengumuman yang best gila. Okay. Yang kau akan nantikanlah. Ya, ini semua memang korang kena tengok dan korang kena tunggu. Yeah, when it comes to Bulan Bintang, it's always unexpected things. Oh. You never know. Yes. Yeah. Ini betul-betul pergi ke bulan, pergi ke bintang. Okay, thank you so much. Alright, thank you. Alright. Okay, see you. Okay, alright. Bye. To the John Lemon, everybody. I'm actually dengan YB berucap, babe. Okay. So, kita nak ada masa lagi ke untuk kita seterusnya? Masih ada masa? Kita masih ada masa lagi untuk pusing. Okay, jom. Jom, guys. Okay. Ah, mai sini. Wah, kuning lah dia malam ni. Alamak, good to see you. How are you? Okay. Alright. Bila nak datang Sungai Petani lagi? Kita boleh adjust. Kita boleh adjust. Alah. Kita tengah live kat Bulan Bintang sekarang ni. Wow. Okay. So, kita nak tahu. You sebagai orang apa yang rapat dengan Mary kan? Eh, no. Ada tak? Mary paling sayang. Okay, Mary paling sayang. Okay. Apa your expectation untuk malam ni? Aku ada buat special video tau. Untuk malam ni actually. Check out his Instagram eh. Okay. Aku cakap, last year, aku menangis weh. Oh. Pasal drone tu. Pasal drone tu okay. Drone keluar, patu time bunga api, aku menangis. So malam ni, aku nak menangis lagi sekali. Okay. So expectation aku untuk malam ni, aku guarantee HQ akan buat gila bapak punya show. Faham. Akan keluar segala benda yang telah diperam selama ni. Okay. Bear in mind, daripada awal Februari sampai sekarang. Faham. Tak ada marketing yang kita buat. Oh, okay. Malam ni. Bulan Bintang akan start marketing kita gila-gila. You guys kena tengok. Kau nak tahu apa yang kita akan cakap sekejap lagi kat dalam. Okay. And I tak tahu cakap apa because it's unexpected. Betul. I sendiri pun tak tahu apa yang akan jadi lepas ni. Betul. Mungkin dia tak reveal semua benda. Yes. Okay. Alright. So, tak semua. I see. Dia simpan, guys. Once reveal tu, aku nak hampa semua datang ke butik Bulan Bintang Sungai Petani. Dia sempat promote. Yes. Why not? One of the biggest boutique dalam Malaysia. Betul. And kita punya stock memang unlimited punya banyak. Guys, saya tak tipu. I've been there. It's so big, okay? Okay. Thank you so much. Thank you so much for coming. Enjoy the show. Alright, see you later. Alright, okay. Jom. Jom. Sorry, can I pass through? Thank you. Hi. Kita tengah live dekat Bulan Bintang. Can I have interview sikit? Boleh. Introduce yourself. Hi, I'm Yasmin Yasin. Yasmin, hi. Thank you for coming. Okay, so this year, you coming here. Last year, you datang tak? Last year, tak. You tak datang. This is my first time. Okay, your first time coming. What is your expectation? And apa yang you nanti-nantikan datang kat event ni, hari ni? I think it's more on the design tahun ni. Design tahun ni, okay. And also, probably the celebrity. Okay, alright. Kita ada ramai celebrity yang dah pun sampai sebenarnya. Okay. But kita nak tengok your outfit tonight. My God, the ensemble, ladies and gentlemen. In Bulan Bintang Sisters. Alright. Look at that. Amazing. Thank you so much. Thank you. Thank you for coming. Enjoy the show. Okay, you look amazing. Oh my god. Alright. Okay. Alright. Sekian seterusnya. Kita akan cari lagi kita punya influencer. Masih ada masa ke? Kita masih ada masa? Boleh teruskan. Okay. Kita nak. Oh, itu ada akak yang tengah selfie tu. Jom kita pergi sana. Hi. Kita nak interview boleh ke? Boleh. Okay, kita tengah live dekat Bulan Bintang. So, kita nak tanya sikit expectation. Oh, jangan lari. Kita makan orang. Okay. Kita tengah live dekat Bulan Bintang sekarang ni. And ramai yang tengah tengok sekarang ni menantikan show kita kejap lagi. Since you are here, so kita nak tahu apa expectation you untuk hari ni. And you know, last year it was so big and everything, right? Yang drone and everything. So, hari ni, malam ni, apakah your expectation? And apakah yang you nanti-nantikan kat dalam nanti? Expectation saya rasa mungkin lebih. More lagi lah. Okay, alright. Sebab Bulan Bintang kan kita tak tahu kan? Kita suka buat benda yang kita tak jangka. Okay. I pernah jumpa you lah. Kita jumpa kat Butik Perda. I know, I remember. Kita buat TikTok sama-sama kan? Oh my god.
reunion lah eh. Yes. Okay, amazing. Thank you so much for coming. Enjoy the show. Jumpa lagi. Okay, alright. Okay, seterusnya. Ah, kat belakang ni je. Ah, cantik dia tadi. Okay. Silakan, silakan. Okay, silakan. Okay, pegang dulu. Okay. Ah. Okay, tengah live ni, tengah live ni. Ah, okay. Okay, lu perkenalkan diri dulu kat kita punya audience. Silakan, silakan. Okay, hai. Assalamualaikum. Okay, nama saya Yucha. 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 Yang ni nama apa? Hai, saya Shu. Shu. Orang utara juga. Orang utara juga. Okay. Alright, so last year was so big kan. So, yeah. Apa your expectation tu malam ni? Kami sebenarnya tengah tunggu koleksi terbaru untuk Bulan Bintang. Saya. Ah, malam ni Bulan Bintang Sisters, eh? Yes. Pusing sikit, pusing sikit. Ya Allah, ya Allah, cantiknya. Yes, yes. Okay. Itu baru macam sneak peek, guys. Yes. Mungkin ada 5 lagi baju lepas ni. Betul. So, untuk raya kita tengah fikir juga, tengah risau juga dan juga agak merisaukan sebab kita tengah nervous untuk tengok siapa duta dia yang tahun ni. Okay, dia tak sabar nak tengok siapa duta. Okay, alright. Tengok. Ya, you pula, apa your expectation? Okay, I expect mungkin Bulan Bintang akan buat something yang different untuk this year. Kalau tahun lepas memang kita semua dikejutkan oleh Bulan Bintang. Dikejutkan eh? Wah. Memang dikejutkan. Kan? Okay. Apa orang kata presentation daripada Bulan Bintang yang gila gempak. Okay. So, macam like experience. Extra lah kan? Memang. Yep. So, kami harap sangat malam ni akan FYP lah. FYP, kan? Why not guys? FYP. That's the target. Thank you so much. Enjoy the show. Okay, thank you for coming. Okay, jom kita ada lagi. Kita nak interview. Jangan bawa ambil gambar eh. Pegang mic ni. Kita tengah live kat Bulan Bintang. Assalamualaikum. Hi. Abang ni selalu, apa? Sana. Okay, okay. Saya. Alright. Okay, malam ni, boleh perkenalkan diri dulu ke? Assalamualaikum semua. Saya Risa Idun. Okay. Saya seorang content creator di TikTok. Okay, love. Okay. Love sangat. Love the content. Yes. Okay, so yes. Malam ni, apa your expectation? Malam ni, in Bulan Bintang eh? Yes. Amazing. Bintang. Look at that sampin. Love. Ini from Bulan Bintang tau. Sampin Bulan Bintang, baju Bulan Bintang eh? Everything Bulan Bintang. Yeah. All in Bulan Bintang. Oh my god. Love Bulan Bintang. Love Bulan Bintang. Okay. Betul eh, baju tahun ni. Tebal. Dia tak main. Betul. Korang komplain dia betul. Korang komplain dia bagi. Betul. Okay, apa expectation malam ni? Expectation. Last year you datang kan? Datang. Okay. Sebenarnya dengan Bulan Bintang tak tahu nak expect apa sebab last year kita duduk dekat atas langit kan. Okay. And I expected something but it was way more than what. Way more, okay. Tahun ni tak tahu, kita dekat darat. Okay. Tak tahu nak expect apa but I know that I will be odd lah. Faham. That's the thing about Bulan Bintang, you know. You never know. Betul. And yeah. This is, ini adalah satu local brand yang I personally memang sangat close with. Faham. And very, faham. Tak lah, bangga gila lah dengan brand. Faham. Orang Melayu kita, orang local kan. Betul. And yeah. Okay guys, that's great. Make baju Melayu great again. Make gitu. Ada logo. Tak ada logo dan everything. Sangat clean tau. Tak ketat, tak sendat. Memang cinta. Love. Okay, thank you for coming. Enjoy the show. You look amazing tonight. Okay, alright. Bye. Okay, jom. Kita ada seterusnya. Yang mana? Okay, jom. Kita interview. Hello, hi. Kita TV sikit boleh ke? Boleh. Okay, kita tengah live kat belakang. Okay. Kita tengah live dekat Bulan Bintang. Okay, so sekarang ni ramai tengah tengok kita punya live terpaling Raya 2024. Okay. Are you last year ada pergi Bulan Bintang punya fashion show tak? Last year ada. Saya ada. Pergi? Okay. So, dengan last year punya benchmark, betul, dengan this year punya malam ni, betul, what your expectation untuk malam ni? Okay, untuk malam ni, kalau nak bandingkan dengan tahun lepas, kita tahu memang tahun lepas memang gila babi. Okay. Gila. Gila. Okay. Sebab yalah, you guys. The drone and everything kan. Yeah, true. This year kita buat dekat Sentul Dibuat. Tapi saya tahu Mary. Okay. Walaupun dia mesti ada unexpected stuff kan. Yes. Yeah. You never know. Betul. Maybe ada yang lebih dahsyat daripada tahun lepas. Faham. Sebab kita tahu Mary dengan John ni memang suka buat kelainan. Kelainan. Betul. Betul. Kita akan bagi benda sama punya every year. Yeah. Saya nak tahu apa surprise ni hari ni. Okay. Saya pun sekarang ni malam ni eh. Macam saya tertanya-tanya kan. Betul. Okay. Untuk persembahan pula, siapa yang you nanti-nantikan malam ni? Persembahan. Okay. You nak tengok semua je. Kalau boleh saya nak tunggu semua. Yeah, semualah kan. Paling best of course lah. Saya nak tengok special performance. Okay. Okay, apa nama dia yang perempuan tu? Aina Abdul. Aina. Okay. Ramai nak tengok Aina Abdul malam ni eh. Okay, nampaknya ramai I Nation datang malam ni. Betul. Okay, alright. Thank you so much for coming. No problem. Enjoy the show. Okay, you look amazing anyway. Okay, alright.
Okay. Alright. Jom kita tari yang seterusnya. Let's go. Kita dah tanya yang tadi. Yang ke hujung sana tadi tu macam meriah je tengok tu. Jom kita terjah dia nak. Ah, yang baju biru tu. Okay. Dia nampak macam... Okay. Assalamualaikum. Kita tengah live kat Belum Bintang sekarang ni, nak interview sikit boleh ke? Nampak segak ramai jauh. Boleh, terima kasih. Ah, warna biru eh. Okay. So, sekarang ni kita tengah live. Okay, last year Belum Bintang dia punya apa benchmark untuk fashion show was so big kan? Okay, this year what is your expectation untuk push fashion show malam ni? Untuk event terpaling raya malam ni? Saya rasa expectation saya, event ni akan lebih mantap. Lebih mantap. FYP confirm? Confirm. Confirm FYP, okay. Bulan dah bintang ke langit. Bulan dah bintang ke langit. Memang best. Okay, so boleh tengok sikit outfit malam ni? Sure, boleh. Okay, warna biru eh. Okay, warna biru. Memang suka warna biru ke macam mana? Warna biru. Memang suka warna biru. Yes. Okey. Mungkin dapat tengah perkenalkan diri dulu dekat itunya audience. Nama saya Muiz Nasruddin. Muiz. Okey. Thank you so much for coming, Muiz. Thank you so much. Enjoy the show. Okey. You look amazing. Thank you. Okey. Yang kat belakang tu macam ada lagi tu yang kita nak cari. Jom. Okey, jom. Dah jumpa. Come. Ya, tu dia. Assalamualaikum. Kita tengah live kat Bulan Bintang sekarang ni. Ni kawan saya. Ni kawan saya. Nama dia Fikri. Okey. Wow. Wow. Bulan Bintang, babe. You memang boleh jadi duta sebenarnya. Terpaling raya. Okay. Alright, so kita tengah live kat Bulan Bintang sekarang okay. ni. Fikri, what is your expectation to tonight? Oh my god. So, last year I tak datang. Okay. Tapi I tengok live. So, betul. I rasa ada gempak gila gimmick-gimmick dia. So, tahun ni I sangat excited nak tahu apa lagi gimmick yang Bulan Bintang nak keluarkan. Dia memang takkan no less than last year kan sepatutnya. Okay, patutnya tidak lah. Yeah. Sebab dia dah letak satu benchmark yang tinggi. Okay, so malam ni memakai baju Melayu Talent Fit. Pusing sikit. Midnight Blue. Midnight Blue. Okay, pusing sikit. Alright. Terima kasih. Thank you so much. Malam ni persembahan, I saja nak tanya. I dah tahu jawapan dah. So malam ni persembahan siapa yang paling nanti-nantikan? Of course lah, the one and only Aina Abdul. Shia Nation eh. Mahaina Nation. Okay, alright. Thank you so much, Fikri. Thank you for coming. Okay, enjoy the show, okay? Alright, see you later. Okay, tu dia Fikri. Korang dah banyak nampak sneak peek baju-baju raya this year kan? Okay, so korang dah dapat idea dah sebenarnya. Tahun ni nak pakai warna apa? Nak pakai apa? Bulan Bintang Sisters yang mana nak disedondonkan dengan korang punya apa? Husband ke? Boyfriend ke? Adik lelaki ke? Dengan ayah ke? Dan sebagainya, okay? Kita masih ada masa untuk mencari influencer-influencer kita? Okay, let's go. Kat belakang tu macam ada yang baru sampai tu, jom. Kita pergi. Okay. Okay, saya ada Budi kat sini. Hai. Assalamualaikum. Boleh. Why not eh? Okay, Budi dekat sini. Hai. Okay, kita tengah live kat Bulan Bintang sekarang ni. Hai semua yang sedang menonton kita secara live kan? Secara live, betul. Secara live. Yep. Okay, so kita nak tahu macam last year. You were there masa fashion show last year. Fashion show dekat Menara KL. Dekat Menara KL, correct. Ada drone-drone tu semua. Yes, betul. Betul. So this year, what is your expectation untuk event malam ni? Okay, dengan cerita tema dia ada 4R. Macam paling... Paling lah, orang kata. Banyak paling-paling lah. Paling menarik, paling yang ditunggu-tunggu. Yes, betul. Tapi yang paling yang suka, dia punya warna lah kan. Warna dia dengan cerita rest. Ni 70 warna. 70 warna. 70 okay, berbanding dengan tahun lepas. Ya, yeah, tahun lepas kita ada 60 something, right? Yes. So tambah lagi. Tambah lagi colour. Tambah. Alright. Ya. Yeah. And malam ni persembahan yang nantikan siapa? Aina ke? Kugra Masdo ke? Of course lah. Dua-dua. Orang kata finalis AJL. Finalis AJL. Yes. Kita dua-dua jangan tentu AJL sekarang. Dua-dua saya minat. Sensitive issue. Okay. Faham. Thank you so much for coming. Alright. Thank you so much. Enjoy the show. See you later, okay? Alright, thank you. Okay, jom. Alright. Kita nampak kita ada lagi seorang kat situ. Jangan lari cakapkan dia. Mari sini. Dia kat TikTok bukan member rangan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow. Kita bagi salam dulu. Okay, silakan. Perkenalkan diri anda. Okay, nama saya Forab. Sekarang kita berada di Sentul. Depo. Sentul Depo untuk event fashion show Bulan Bintang. Bulan Bintang. Okay, alright. Wah,
memang saya kita ada soalan ni, kita ada soalan ni. Ada soalan. Okey, apa soalannya? Selain nomination ni Gempak Most Wanted Award, tu nombor dua. Okey, nombor satu ialah malam ni apakah your expectation untuk event kita malam ni? Because last year was so big with drones and all. This year, what is your expectation and persembahan siapa yang dinanti-nantikan malam ni? Saya pun tak sure lah. Tak sure? Hopefully okey. Yang akan gempak-gempak yang akan turun untuk this event lah. Okay. You pun dah gempak, babe. You gempak, takkan tidak eh. Yeah, dia adalah king of Delulu, ya. Okay. Jangan apa? Lupa undi. Oh, okay. Wah. Sempat. Undi for gempak. She sempat. Ada. Okay, ada. Okay, see you. Enjoy the show. Thank you so much. Okay, jom. Okay, nampaknya pintu kita dah pun dibuka. Okay. Kita nak tengok pula keadaan dekat dalam. Okay. Kita nak tengok apa yang akan jadi dekat dalam ni. Oh my god, look at the setup. Okay, look at the setup. Korang boleh nampak dekat dalam ni, Sentul Depo telah ditukarkan kepada tema Bulan Bintang The Terpaling Raya 2024. Okay, kat depan ni korang perasan, kita ada glambot guys. Bukan calang-calang eh. Kita ada glambot dah macam Emmy, dah macam Oscar, dah macam Grammy Award dah. Sebab tu saya cakap Bulan Bintang ni, dia tak akan datang dengan apa ni, biasa-biasa je. Kalau last year dia drone, this year dia ada glambot guys. So semua yang datang malam ni, jangan lupa untuk ambil gambar anda dengan glambot dekat belakang ni. Okay, make sure ada content malam ni. Okay, alright, kita akan pusing. Okay, let's go. Kalau perasan, kita dah ada all the setup here. Ashraf pun dah dapat tempat duduk. Okay. Alright. So nanti kepada anda yang hadir, again, jangan lupa untuk ambil gambar dengan kita punya glambot dekat belakang ni. Special untuk semua yang di-invite ke close event malam ni, Bulan Bintang The Terpaling Raya Fashion Show 2024. Dibawakan kepada anda oleh Bulan Bintang dan juga TikTok Shop dan TikTok Live. Okay, nampaknya I dapat sign untuk pergi sana. Okay, let's go. Apa yang nak ditunjukkan kat situ? Alright. So, nampaknya ada yang dah pun mendapat peluang untuk mengambil gambar dengan glambot kita kat belakang ni. Mary memang cakap khas untuk siapa yang datang malam ni, diorang akan dapat peluang untuk merasai macam mana ambil gambar glambot dengan Bulan Bintang malam ni. Selalu kita nampak content dekat Instagram dengan TikTok kan. Dekat Grammy Award, dekat Oscar, ada glambot. Okay, so kita nak interview. Pergi ke dalam. Okay. I try glambot ni. Why not? Okay. Kita bagi peluang dia dululah. Kita tengok macam mana dia demo untuk ambil gambar menggunakan glambot high speed camera katanya. Okay. Alright. Kita bagi peluang kat dia dululah. Okay, nampaknya ramai yang baru saja tiba kat sana yang dah pun ambil gambar dekat kita punya photo booth kat luar. Make sure korang ambil gambar dekat dalam juga. Okay, kita ada glambot ni, memang kita buat khas untuk anda yang hadir pada malam ini dapat merasai kehebatan glambot. Okay, dengan Bulan Bintang. Let's go. Okay, alright. So, I can try. Lepas tu kita akan minta abang ni explain. Okay, alright. Abang mungkin boleh explain dulu kot. Siapa yang boleh explain? Boleh. Okay, silakan abang. Silakan, bang. Silakan. Okay. Okay, boleh explain dulu macam mana, kalau sampai sini apa yang dia kena buat? Okay, sampai sini. Okay, kita punya robot ni ada tiga template. Okay. So, kita ada director for this one. Okay. So, you guys just kena follow je apa yang director tu suruh. Okay, alright. So, this one memang glam buat. You just kena glam je dekat okay. robot. Masing-masing dah tahu kot. Dah tengokkan content dekat Grammy Award and all the international punya award tu. Yeah, betul. Macam itulah sama. Sebiji, babe. Kita bawakan di Malaysia. Yes, okay. Yeah. Alright, khas untuk anda yang datang ke Bulan Bintang Fashion Show malam ni. Betul. Alright, so I nak try? Boleh, silakan. So, I akan berdiri kat sini. Dekat sini. Okay. Dekat sini. Alright. 3, 2, 1 for action. Pusing. Main songkok sikit. Okay. Okay, kita cuba. Okay, macam tu.
Okay ke? One more. Okay, one more. Okay, ending kena freeze, guys. Okay, you pusing. Okay, alright. Okay. Okay, standby. Okay, standby. Standby in 3, 2, 1. Action. Pusing. And freeze. Freeze. Gerak. Sorry. So, kena freeze lama sikit lah. Lama sikit. Okay. Sorry, bang. Last one. Dia tak biasa pergi Grammy Award. Okay, one more time. In 3, 2, 1. Action. And freeze. Good. Okay, guys. I dah tunjuk demo macam mana korang nak buat Glambon ni. Agak nervous sebenarnya. Macam ramai orang tengok tau. Dia macam kena perform. Okay, alright. So kita akan bagi peluang untuk yang datang untuk buat glambot, okay. So pada korang yang datang pada malam ini, jangan melepaskan peluang untuk mengambil gambar dengan glambot. Nampaknya ramai yang dah pun mula tiba, yang dah masuk dalam pun ada untuk menunggu kita punya main show sekejap saja lagi. Kita masih boleh interview ke? Alright, okay, baiklah. Okay, nampaknya yang mana yang baru sampai, yang dah pun sampai mungkin dah makan, mungkin boleh ambil tempat duduk masing-masing mengikut nombor seat. Okay, kalau boleh nampak dekat kita punya seating tu ada nombor, boleh duduk ikut nombor seating masing-masing. Okay, kita akan mulakan majlis ataupun kita punya show sebentar saja lagi, The Terpaling Raya Fashion Show 2024 malam ini, khas dibawakan kepada anda oleh Bulan Bintang dan TikTok Shop dan TikTok Live. Okay, kenapa kita ada collaboration ni? Kejap lagi kita cerita. Okay, alright, again guys, kejutan pada malam ini adalah kita ada glambot kat belakang tu. Jangan lupa again sebelum balik, make sure korang ambil gambar dengan glambot, okay? Khas untuk anda yang dapat invitation malam ni. Okay, alright. So, sekali lagi saya minta kepada anda yang dah pun masuk ke dalam event hall kita untuk ambil tempat masing-masing mengikut nombor seating supaya kita boleh mulakan main show kita sebentar saja lagi. Saya pun tak sabar sebenarnya nak tengok apakah kejutan-kejutan dia, because tadi masa rehearsal dia tak reveal semua benda, guys. So kita orang pun macam menantikan apakah kejutan pada malam ini. Okay, again sekali lagi kepada anda yang masuk, selamat datang. Terima kasih kerana hadir. Enjoy the show. Make sure tengok number seating and duduk mengikut number seating yang telah diberikan kepada anda. Kalau tak jumpa, kita ada akak-akak ni yang cantik ni. Semua okay ke? Cantik je. Daripada pukul apa kat sini ni? Jadi Asha, okay. So Asha kita ada dekat semua kat tepi-tepi ni untuk bantu anda cari nombor seating anda, okay. Again, kepada anda yang baru saja masuk ke event hall, sila ambil tempat duduk anda masing-masing. Dan again, boleh berbual dengan audience, lepas tu boleh cakap pasal. Okay, alright. So sementara anda mencari tempat duduk masing-masing tu, I dah nampak lah. I selalu nampak dia dekat TikTok, dia suka bercerita. Ya Allah, assalamualaikum, cantiknya. Kita tak jumpa kat luar tadi, dia dah masuk dah. Hai. Okay, so kita nak tanya malam ni, kalau last year Bulan Bintang dia ada fashion show yang sangat meriah dan sebagainya, yeah. Malam ni, what is your expectation? My expectation is better and the best. Better and the best. Pressure ke tak yang belakang tu? Okay. Alright. Banyak warna tahun ni. Banyak warna tahun ni. Betul. You are in Bulan Bintang malam ni? I am in silver. Silver, guys. So, daripada tadi kita dah nampak banyak warna-warna silver, biru and bright orange. Korang dah tahu dah sneak peek colour tahun ni. What is the eight colours untuk Bulan Bintang? Okay. So, Malay, what do you think about the whole setup malam ni? The whole setup. The bricks, I love it. You love the breaks, okay. Like rumah lama. Yep, betul. Nice betul. Location. A nice location? Yes. Okay, alright. Again, Amin, right? Amin. Okay, thank you so much. Thank you. Enjoy the show. You look amazing tonight. I love you. You girls look amazing MC. Too. Okay, alright. Okay, jom kita jalan lagi. Sementara yang lain tu, yang baru masuk ke event hall, boleh ambil tempat duduk anda mengikut nombor seating masing-masing. Kalau tak jumpa, kita ada Asya-Asya yang cantik, menarik, terbaik ni untuk bantu anda mencari tempat duduk anda masing-masing. Okay? Alright. So, nampaknya ramai yang dah mengambil tempat duduk. Assalamualaikum. Selamat datang. Selamat datang cantiknya. Sally cantiknya. Ya Allah. Kita nak cerita sikit boleh ke?
Takkan tidak eh? Okay. Alright. So Sally malam ni mengenakan baju Bulan Bintang Sisters eh? Okay. Alright. What is your expectation untuk malam ni? Apa yang you nanti-nantikan? Okay. So untuk malam ni Sally expect event ni akan go big daripada go last big. Year. FYP lah confirm. FYP lah. Yes. Kan okay. Terpaling raya. Terpaling raya. So, tomorrow FYP kita akan penuh dengan fashion Bulan Bintang show. Je? Bulan Bintang. Bintang, yes. Yes. Betul. Okay, thank you so much for coming. What do you think about the whole setup tonight? Okay, setup dia lain daripada yang lain. Uh-huh. I really like it. Dia outdoor. Mm-hmm. Tapi itulah, kena sediakan kipas. Faham? Okay, Mary take note. Okay, thank you so much for coming. Enjoy the show. Okay. Alright, again kepada anda yang baru saja masuk ke event hall pada hari ini, selamat datang. Saya ucapkan terima kasih kerana hadir ke Terpaling Raya Fashion Show 2024. Okay, kepada anda yang dah ada nombor seating, bolehlah mengambil tempat duduk masing-masing mengikut nombor seating anda. Nampak kat belakang ni pun dah full. Masing-masing dah bersedia untuk main show kita. Okay. Dan mungkin kalau anda tak jumpa nombor seating anda, boleh berhubung ataupun jumpa dengan Asha Ashrat kita yang ada dekat tepi-tepi row ni. Boleh tanya kat diorang kat mana tempat duduk I. I ni tengah cari tempat duduk kan. Okay, alright. So again, kepada anda yang datang mana-mana ni, jangan lupa untuk try kita punya glambot kat belakang tu. I dah try tadi, agak nervous ya sebenarnya. Okay, tapi you guys will do the best. Okay, dah natural kan. Takkan tidak. Okay, alright. Mungkin boleh pergi depan, jom. Okay. Kita nak pergi ke pentas ni. Pelbagai kejutan akan berlaku di atas pentas ni sebentar saja lagi. Nampaknya dekat depan ni dipenuhi dengan all the families. Assalamualaikum. Cantiknya akak kita. Nak interview sikit boleh? Kita tengah live. Pemalu? Takkanlah pemalu. Cakap sikit. Okay. I know you rapat dengan Mary. Hi. Tapi I nak tahu your expectation for tonight. Alamak, sebab pula. Sebab, alamak. Sebab I dah tengok dia punya perjalanan dia kan? Proses tu. Faham. Tak, orang nampak surface je kan? Orang betul. Tak nampak dia proses sebalik yeah, tu. So, kita memang tengok. And nampak betapa dia struggle lah. Faham. Benda yang dia dapat ni bukan, benda korang nampak sekarang ni bukan tiba-tiba. Faham. Dia, it's a process. It's a process. Lama sangat. Yep. So, alhamdulillah. So, hopefully hari ni, DM, do your best. I know you can do it. Okay. Jangan nangis. Jangan nangis, ya Allah. Tisu manja, please. Asal tisu, alamak. Itu je lah. Itu so, je, eh? Okay, it, thank yeah. you so much. You're such an inspiration. Oh my God. Okay, thank you so much. Nampaknya ramai. Kau boleh pan dekat sana. Ramai yang dah pun mengambil tempat duduk masing-masing. Again, kepada yang baru masuk, selamat datang saya ucapkan. Dan terima kasih kepada yang sudi untuk memenuhi jemputan pada malam ini untuk sama-sama memeriahkan Bulan Bintang Presents The Terpaling Raya Fashion Show 2024, dibawakan khas kepada anda oleh Bulan Bintang dan juga TikTok Shop dan TikTok Live. Okay. Adakah kita nak ke backstage sana? Boleh? Okay, let's go. Kita akan bawakan kepada anda apa yang sedang berlaku di backstage. Yang belakang mungkin yang aib-aib boleh simpan dulu. Jangan pergi backstage. Dia tak bagi. Okay. Ada aib agaknya. Okay. Alright. Again, kepada anda yang baru saja yang sedang menantikan kita punya main show dekat live. Okay. Jangan lupa untuk tune in. Okay, kita dah 3 minit sebelum main show kita bermula. Okay, jadi kepada anda, mana satu kamera ni? Sana? Okay, alright. Jadi kepada anda yang sedang menantikan main show kita, jangan lupa untuk tune in later. Lagi 3 minit kita akan start. Kita punya all the guests dah sampai, dah mengambil tempat masing-masing. Make sure anda pun dah bersedia di hadapan screen komputer ke, screen laptop ke, pad, iPad ke, tab ke ataupun phone untuk tengok apakah kejutan yang akan dibawakan oleh Bulan Bintang kepada anda straight to your screen live daripada Sentul Depo Kuala Lumpur. Okay, malam ini kita ada sangat special. Bulan Bintang bawakan kepada anda event ini, collaboration between Bulan Bintang dan juga TikTok Shop dan TikTok Live. Okay, alright. So kita ada last interview. Kita ada last interview sebelum kita start main show. Assalamualaikum. Kita nak interview sikit boleh ke? Okay, kita tengah live dekat Bulan Bintang sekarang ni. Kita ada lebih kurang 2 minit lagi sebelum main show kita bermula. What is your expectation untuk malam ni? My expectation always kebabum. Kebabum, okay. Because Bulan Bintang, I think dia punya fashion show always extra. So yeah, we hope for the best lah tonight. Wow.
For sure, eh? For sure, kita tak dapat nak agak apa kejutan dia kan? Yeah. Okay, so sama-sama kita nantikan. Okay, I pun nervous tau. Tadi dia tak reveal semua. Okay? I perlu. Okay, itulah tu. Hopefully tak perlu sampai habis lah. Eh? Okay, terima kasih for coming. Thank you so much. You look amazing. Oh my God. I love your contents anyway. Okay, alright. Okay, so guys, kita dah pun lagi seminit, right? Okay, untuk main show kita. Alright, so thank you guys for coming, everyone. And also dekat rumah, jangan lupa untuk saksikan main show sebentar saja lagi. Thank you so much. Teruskan bersama kita. Enjoy the show. Bulan Bintang presents The Terpaling Raya Fashion Show 2024. Dibawakan khas oleh Bulan Bintang dan juga TikTok Shop dan TikTok Live. See you guys later. Bye.
Ya, aku juara. Tapi tak semua benda best. Macam apa yang orang tengok? I train hard, fought hard to be a star. Menang is my ultimate dream. Aku Johan, literally means champion. That is why I choose Bulan Bintang. I will forever be on the mission to prove, and I will, mark my words, I will be youngest Muay Thai champion ever. Bula Bintang, baju Melayu telefit tak ketat, tak sendat, tanpa logo. Segak baju baru, cutting telefit baju Melayu. Bola Bintang, Bola Bintang, Bola Bintang, Bola Bintang. Ramadan mulia berlalu, raya menjelang tiba. Sebulan berhari raya buat semua umat manusia. Tiket awal-awal. Jom
jangan sorang-sorang aku. Ladies and gentlemen, good evening and welcome to Bulan Bintang, the terpaling Raya Fashion Show 2024. To all guests, influencers, VIPs, brand partnerships and media, please take your seat and enjoy the show. Malam ini, kita akan showcase semua koleksi Raya RTW dari Bulan Bintang. So let's start the show with your host of the night, Sarancha dan Fazik Mukris. Assalamualaikum semua. Selamat petang and selamat datang ke Bulan Bintang The Terpaling Raya Fashion Show 2024. Wow, no wonder Sarah. Nama you Sarah Ranca. Energy you memang daripada petang sampailah ke malam ni. Luar biasa. Apa khabar guys? Cantik dan juga untuk korang semua yang kat rumah tu. First of all, Fazik saya nak beritahu. Tadi performance yang luar biasa. Opening daripada Zepo Youngster. Yang mana diorang ni sebenarnya pernah juara dekat Singapura, San Diego. Wow. Koreografer diorang dekat backstage tadi. Ai. Okey, tak apalah Sarah. It's okay, okay. Sarah. Tapi kita nak ucapkan juga terima kasih dekat kawan-kawan kita. Kita punya guest yang hadir ke Bulan Bintang The Terpaling Raya Fashion Show 2024 hari ini. Sebab tadi diorang dah mengenyangkan dulu diri diorang dekat luar. Itulah, ada nampak tadi. Diorang duduk santui-santui. Santui-santui. Tapi kita nak mention juga, bukan setakat dekat sini. Sentuh report ni je yang dapat menyaksikan untuk Bulan Bintang Fashion Show ni. Tetapi dekat rumah sana tu, yang menyaksikan dekat kita orang punya YouTube, TikTok. Jangan risau. Korang pergi je dekat Bulan Bintang HQ. Dekat situ boleh tengok pelbagai fashion pakaian nanti yang kita nak tampilkan. Betul, sebab sajalah kita nak share, bukanlah kita nak flex sangat. Tapi tahun ni, fashion show live streaming dibawakan khas oleh TikTok Shop dan TikTok Live selaku official e-commerce partner kita. Rasanya macam panjang sangatlah. Kita nak pendek kan, kalau kita nak berjemput seseorang untuk mempersembahkan dia punya talent dia. Sebab kalau kat Malaysia ni, dia adalah salah seorang ikon fashion terkenal. Betul, tadi pakai dengar cerita je. Dia datang naik ni kereta lembu tu. Oh, kereta lembu? Ha, sebab kita tema klasik. Klasik? Ya. Lain tak bukan, iaitu Aina Abdul. Tujuh tahun sudah kau buatku percaya dengan keyakinan yang semu membiru. Tenggelamku dalam sebuah kepalsuan yang kau rajut untuk membalu malu. Dan terus lirik berpikir
terimalah terus hidup. Thank you.
Wow, wow, wow. Fazi memang love the rocks. Buat pertama kalinya I tengok fashion show dengan hati yang hiba dan sebab. I nak try boleh tak? Cuba. Terus tak sebab. Tak. Dia tak sebab, dia semak. Oh. Okay. Kalau kita tengok collection raya tahun ni memang banyak sangat. All the colours, all the materials. Betul. Sambil diiringi oleh Aina Abdul pula. Tapi ada banyak yang kita nak share dengan guest kita hari ni kan? Betul, Sarah Rancak. Okay. Tapi sebelum tu, untuk korang semua, kalau korang tak tahu, sebenarnya Bulan Bintang ni ditubuhkan pada tahun 2016. Dan korang nampak tadi baju Melayu je. Dulu kurta, sekarang dah pelbagai-bagai dah, Sarah. Betul. Sarah. Kalau macam tahun lepas, what they do is it's all about brand awareness. Okay, tahun lepas macam-macam diorang buat gimmick. Termasuklah yang paling viral sekali, drone air show dekat Menara KL tu. Oh, really? Yes. Tapi apa salah, masih dekat Menara KL tu memang luar biasa. Tetapi yang nak luar biasa lagi, kau nak tahu something tak? Nak tahu tak, Sarah? Apa dia? Kau mesti tune sampai habis. Baru kau tahu apa akan jadi. Okay. So, mari kita nak teruskan dengan collection seterusnya. Yep. Yang kali ini memang special. Okay. Sebab model-model yang dipilih untuk next round ni, memang bos sendiri yang handpick. Oh, ya? Yeah, memang terpilih, memang lucky. Kiranya a once in a lifetime punya experience. So, meaning kalau ada lagi ni, Aina Abdul pun akan perform lagi dah ni? Yes, betul. Macam tu Fazik, duet lah. No, Fazik. No. Jom, kita mempersilakan Aina Abdul dengan lagunya Berkunjung di Hari Raya.
kasih. Assalamualaikum. We're back. Korang steady lagi ke tak tu? Okey ke tak ni? Tak ada suara, tak ada suara. Kuat wow. Sikit. Kita okay bagi meriah sikit. Okey ke tak ni? Okey. Ah. Tapi of course kita nak tanya dengan kat rumah tu lah. Okey ke tak tu? Sebab diorang bukan sahaja untuk orang-orang dekat sini tapi kawan-kawan kita dekat TikTok live stream tu yang memang boleh enak-enak kat rumah sambil baring-baring, sambil makan biskut. Bukan apa, hari ni saya rasa gembira sangat. Kenapa? Sebab Aina tak pernah tau, ni payung 3 lagu. Yelah sebab dia ikut rumah pertama pergi mana, rumah kedua pergi mana, rumah ketiga pergi mana. So kenalah baju raya pertama kali lain, raya kedua kali lain, raya ketiga pun kali lain. Fazi, you single eh? You single tak? I tanya, you single ke tidak? Cari jodoh. Oh, cari jodoh. Sebab itulah, you baju raya sampai 3 hari je. Oh. Sebab kalau I, 1 minggu. 1 minggu? Baju raya kena sedondon. Jangan seinci pun lari baju dengan pasangan tu. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh? Tak boleh. Oh. 1 ton darker atau lighter, gaduh. Gaduh? Balik kampung rumah I. So, beli baru daripada Bulan Bintang? Yes. Sebab okay, Bulan dan Bintang, dia ada setiap pair dia. Dengan lelaki dan perempuan. Tak payah pening-pening cari. You pun dah ada anak. Ya. Yeah. Kena beli untuk anak sekali. Dekat Bulan Bintang, memang okay, banyak sangat pilihan warna. Betul. Tapi alalang tu yang kat rumah tu, kalau korang nak beli, dah ternampak macam, colour ni lawa lah. Ya. Yeah. Baju ni cantiknya. Dah boleh dah dekat TikTok shop tu. Korang beli banyak-banyak. Beli untuk jiran. Beli untuk saudara. Beli untuk semua orang. Sambil diorang tengok ni, sambil boleh beli terus. Terus. Okay. Tapi I nak tahu, tahun ni warna apa yang paling famous? Kita pergi pusing lah. Kita mingkir sikit. Kita tanya diorang lah eh. Wawa, agak-agak tahun ni color apa yang terpaling trending? Yang terpaling trending adalah baju yang saya pakai, iaitu orange brick. Brick orange. Tapi orang nak pakai raya, you dah pakai dulu. Saya teaser dia. Sebab tu dipanggilkan terpaling raya. Okay, brick orange eh. Brick orange. Maknanya aku tak boleh pakai brick orange. Kita cari siapa lagi lah yang sedondon lah. Kita tanya lelaki. Lelaki? Lelaki kadang dia tak tahu colour. Okay. Oh, dia dah banyak perempuan dah. Sana-sana. Nampak brother ni buat-buat busy. Dia buat call. Biasa. Kita try, bang. Kita tanya jiran dia lah. Tengah busy ke, bang? Ada. Abang tak ada orang pun kan? Tak ada orang pun kan? Kita tanya. Tak ada orang kan, bang? Okay, bang. Tahun ni, bang. Paling lah abang rasa colour pala paling famous sekali. Abang rasa colour apa, bang? Saya rasa confirm hitam. Hitam klise lah. Tahun lepas dah, tapi tak salah. Bukan. Kalau lelaki, hitam. Satu colour. Cuba kalau tanya perempuan. Hitam a bit greyish. Dia ada banyak. Okay. You tanya perempuan. I tanya perempuan. Okay, tanya mula perempuan. Salah seorang hero Dewi Remaja 2023. Okay. Okay. Colour paling famous yang you nak pakai tahun ni? Terpaling famous colour lah. I pilih light blue. Light nampak? Blue. Perempuan takkan cakap blue. Dia ada banyak blue. Yeah. Light blue, aqua blue, marine blue, yesterday blue, today's blue, tomorrow's blue. Saya rancang kalau you tahulah color yang kita pakai ni color apa? Fuchsia in the middle of the color palette. Betul ke? Fuchsia. Tak, nak tanya dorang ni betul ke? Ini baju color fuchsia. Color fuchsia ala-ala raspberry. Nampak? Tapi cerita pasal baju Fazik ni. Tadi kat belakang lah Fazik berbual dengan Mary, the founder of Bulan Bintang ni. Yes. Dia cakap baju yang Fazik pakai dengan sapin yang Fazik pakai ni, baju raya dia tahun lepas. Ini look tahun lepas. Tapi nampak macam baru. Sebab dia jaga dan boleh beli banyak stok. Sekarang ni waktu buat apa lagi? Beli dekat TikTok shop tu. Maknanya you beli tahun lepas ke, you beli tahun ni ke, baju tu akan sentiasa relevant. Relevant and baru je. Tapi sebelum tu, Fazik nak minta semua dekat Sentul Depot ni, kalau boleh korang post dekat social media tu. Betul. Tak kisah Instagram, Twitter ke, make sure korang guna hashtag terpaling
raya. Tapi confused. Ter tu berapa banyak R? Dia kalau nak satu R tak cukup, tak dua tak cukup, dia kena empat. Yes, kalau korang confused, dekat screen tu kita ada paparkan hashtag-hashtagnya. Ter with 4R, paling raya, dan juga hashtag bulan bintang HQ. Dekat yes. screen tu ada. Uploadlah segala apa-apa konten. Korang kan king and queens of content. Ah, sebab kalau tengok pun ramai yang datang content creator, yeah. public figure, betul. Influencer. Faziq, hari ni cuba teka berapa orang yang datang. Okey, kalau Faziq, Faziq teruk ke teka? Tapi Faziq teka lah. Teruk matematik ke teruk teka? Jujur. Teruk teka, teruk teka. Kau suka kira-kira aku kan? Ah. Okey, so kira-kiranya rasa dalam 600? Boleh jadi. Kan? Sampai. Okey, kita ada nampak seorang jejaka, look dia begitu rare sekali. Mana tu? Kita pusing-pusing. Dia paling rare. Sekejap, sebelum tu. Tuan Go. Topang lalu. Patik sembah pada Tuan Go. Tuan Go. Apakah look yang cuba dibawa pada hari ini, Tuanku? Salah, Sarah. Pergi ke kedai ingin menanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak kena pantun aku. Tak kena. Okey, look apa yang cuba dibawa hari ini? I suka. Macam dekat kertas ni. Duit seringgit. Look yang cuba dibawa adalah songkok hilang. Tak jumpa. Yang jumpa ini je. Ini you memang beli dah siap ke? Atau dia memang beli you lilit sendiri? Memang beli dah siap lah. Boleh dah siap lah. Ingatkan kau rumah ada masa siap-siap nak buat jat tenggolok tu kan? Okey, jadi jom. Kita nak teruskan dengan artis seterusnya yang memang korang. Kalau duduk, terus rasa nak bangun. Janganlah. Tak ada. Kita tak sabar nak naik syih ni. Belum. Dah. Okey. Kejap. Dinda jangan marah. Bukan marah. Kau yang nyanyi. Oh. Terus je. Jom, kita menyambut Mas Dom. Dinda, lama tak jumpa, rasanya hampir dua purnama. Duri dada tak siapa yang tahu. Dinda, jauh di sana, jauh di mata, namun di hati sentiasa ada. Menemani kalah bunda bulana. Pergi,
minta semua yang ada di sini dengarkan apa yang saya katakan. Saya cakap A, anda cakap A. Satu, dua, satu, dua. Masih ingatkah di kau kita bercanda di malam itu, hanya kita berdua. Masih ingatkah di kau bintang tersenyum mesra, kulihat tingkah laku kita. Masih ingatkah di kau kita berdansa
Excuse me. Baju ni size saya 5XL, ada tak? Ada. Tak ada. Nak sangat pakai baju Blue Orange ni. Tak pasal-pasal, satu family nak kena pakai kali ni. Kenyang ke apa ni? Hah? Apa dia? Oh tak, aku cakap pasal baju kau. Oh, baju! Ni, kelas ni tak? Aku pakai kali ni. Oh ni, ya. Itu dia. Wow. Okey, Fatik. Ha. Tak nak, kita tak nak tengok video-video, kita nak tengok real life punya pula. So, malam ni kita ada special appearance dari Bulan Bintang. Siapa? Mini Ambassadors. Wow, ini dia guys, dari Bulan Bintang. Siapa mereka? Jom. Koi Yiro. Koi Yaro ni famous dengan segmen tebuk surah-surah di TikTok. Siapa tak kenal dengan dia ni? Kalau sebut je, mesti semua kenal. Ryan Bakery. Popular dengan konten-kontennya yang suka menggamit kenangan lalu. Gitu. Siapa tak kenal dengan TikTok popular Creator of the Year di TikTok Awards Malaysia 2023? Acap S and Adriana. Kalau korang selalu join live dekat TikTok, confirm kenal. Like views diorang ni memang tak pernah kurang dari 10,000 views tau. Mantap. Bin Yang and Ryu Mei. Korang kalau selalu lepak pavilion, mesti kenal orang ni. Awak ada nenas tak? Ataupun Ayan, orang first yang beli dari saya, saya akan bagi hadiah tau. Rahman Chiat and Canafly. Siapa tak kenal duo yang sangat random ni? Konten TikTok diorang jenis random, tapi semua orang boleh relate. Alif Irfan dan AI Team. Team yang menjadi fenomena di YouTube. Satu team je ada sampai 36 orang. Wow, memang patutlah digelar fenomena. Dan tidak ketinggalan juga Aisyah Khalid,
Dia hadir tapi tidak dapat join catwalk sebab datang support. Tepukan untuk mereka. Bulan Bintang 2024. Memang Fazik pun tak tahu nak color apa lah raya tahun ni. Fazik, kita dah mula Fazik. Color apa ni? Design apa ni? Yang mana satu ni? Dah banyak sangat. Tapi sebelum tu, Pinyang ada iPhone lebih tak? Salah. You ada nanas tak? Beli, I belanja you. Betul? I belanja lah. Boleh. Aku bukan kurantin kereta. Nanti kau kena belanja pula iPhone. Okay, tapi sekarang ni Fazik just nak remind korang lagi sekali. Yang dekat rumah tu tengah saksikan TikTok Shop, korang boleh pergi ke Bulan Bintang HQ untuk beli ke semua color yang korang nampak tadi. Manalah tahu-tahu ni nak beli warna kuning, merah, biru. Macam you cakap tadi, banyak color. Color apa salah satunya? Color lilac purple. Memang tak boleh lah. Tak boleh. Banyak perempuan ni lagi banyak tahu color daripada lelaki sebenarnya. Okay, koleksi 2024 dah available di TikTok Shop Bulan Bintang. Jadi sambil-sambil korang tengok live stream ni, sempat lagi lah nak shopping. Come on. Yeah, dan jangan lupa, kalau ada dekat event ni ataupun mereka yang sedang menonton, jangan lupa gunakan hashtag terpaling raya dengan 4R. Dan juga hashtag Bulan Bintang HQ. Kalau confused, dekat screen kita ada tulis hashtag kat bawah tu. Betul. Tapi sekarang ni semua dah tengok dah mini ambassador. Okay. Are you guys ready or not untuk brand ambassador Bulan Bintang? Dia terpelat. Bulan. Again, hey guys. Okay. Dah ready ke belum untuk nak tahu brand ambassador Bulan Bintang? So, jom guys. Kita menjemput our brand ambassador Bulan Bintang 2024. Syukri Yahya. Baju yang digayakan dengan cutting slim fit. Kali ini didatangkan dengan 70 warna. Dan kalau anda tengok dekat dada Abang Syuk kita, bebas dari sebarang logo dekat baju, kita berikan clean look. Di mana Bulan Bintang ni bijak sebab butang dekat baju tu adalah logo mereka sendiri. Dan brand ambassador Bulan Bintang nombor 2, Nadine Nasar. Baju yang digayakan oleh Nadine Nasar iaitu kurta Bulan Bintang mempunyai 5 design sesuai for casual wear dan formal attire seperti raya, solat, kenduri ataupun tunak. Material serba baru yang jauh lagi baik dan berkualiti dari sebelumnya. Elok nampaknya dek ya. Itulah kegemaran wanita-wanita dekat luar sana tu. Mirul Aiman.
juga menyediakan cutting tailored fit. Nampak begitu fit sekali dengan Mirul. Terima kasih Mirul. Tahun ini digayakan dengan 70 warna. Bolehlah Mirul gayakan dengan ke-70 girlfriend-nya. Bebas dari sebarang logo dekat baju juga. Bukan Mirul saja yang akan nampak clean look. Abang-abang juga akan nampak clean look. Dan tahun ini kita ada expansion fabric di mana size ada up to 5XL. Di mana abang-abang comel kita akan boleh nampak macam Mirul Aiman. Kalau berikan satu senyuman Mirul ni, perempuan terus cair sebenarnya. Dan kita teruskan. Kalau tak ada wanita, tak seronok jadi dia. Kita menjemput Hana dan Lisha, Dayan, Trisha. Ini dia Bulan Bintang Sisters yang digayakan oleh ambassador kita iaitu Hana Delisha dan juga Dayan Trisha, mempunyai 41 design, ada size sampai 4XL. Wow, lepas ni bolehlah pergi shopping. Ada pelbagai design dan pattern. Wah, sedon-don mereka berjalan, seorang seperti bulan, seorang seperti bintang. Sungguh cantik dan menawan. Dah kalau lebih pula pasal ni kan. Lepas ni, baju yang digayakan kedua-dua sisters kita akan terus sold out malam ni juga. Sebab you beli? Kerana I akan beli. Sebab I nak nampak macam Dayan Trisha. Dengan Hana dan Lisha jugalah. Ya. Yeah. Okey. So, sekarang ni, itulah ambassador, brand ambassador kita. Yes. Sekali lagi, tepukan gemuruh untuk brand ambassadors. Kualiti kainnya 100% Egyptian cotton. Kainnya sangat selesa dan kalau tengok Abang Remy terus tak panas. Cair rasanya sekarang ni. Pilihan warna cantik dan menyelah. Dan kalau Abang Remy yang pakai, sah-sahlah nampak potongannya yang terletak. Dan juga butang logo eksklusif dan tiada logo di baju. Kalau kita tengok badan Abang Remy ni, seharusnya memakai pesak flexi dan zip sisi kita. Sebab kalau Abang Remy dah duduk, akan terbuka flexinya tu. Wah, betul-betul seronok ya, mini-mini ambassador kita ni. Diminta Ryan Bakery untuk bertenang sebab Ryan Bakery lagi seronok tengok Remy daripada aku. Okay. Kalau kita tengok pakaian daripada mini ambassador, brand ambassador yang sangat-sangat cantik handsome. Sekarang ni dah boleh dapat dah dekat TikTok Shop Bulan Bintang HQ. Korang tekan je color apa yang korang nak beli. Material, maksud Fazik, jenis baju apa yang korang nak beli. Terus boleh pakai time raya nanti. Sekali lagi tepukan gemuruh untuk Remy Ita. Betul-betul loh, sampai ke belakang tu diorang happening tu. Alright, sekarang ni Fazik menjemput untuk CEO selaku founder Bulan Bintang,
Encik Azim untuk sesi foto op dengan mini ambassador di atas pentas. Alright, pasti menyebut untuk mini ambassador. Mini ambassador. Ryan, kau lah Ryan. Ryan. Oh, tadi ah, banyak main. Tak fokus. Akhirnya, Rui Mei. Jemput brand ambassadors pula untuk naik ke atas pentas untuk sesi foto op, dipersilakan. Mini ambassadors, jom kita ambil gambar kat bawah pula. Kita nak selfie. Dipersilakan sekali lagi. Brand ambassadors bulan bintang 2024. Sekali lagi, kami ingin menjemput Brand Ambassador Bulan Bintang 2024 iaitu Syukri Yahya, Nadine Nasa, Mirul Aiman, Hana Delisha dan juga Dayan Trisha. Tidak juga dilupakan Remy Ita. To our brand ambassadors. Sekali lagi tepukan. Terima kasih banyak. Okey, nampaknya brand ambassadors kita boleh kembali mengambil tempat sebab banyak lagi agenda kita lepas ini, Fazli. Banyak lagi, Sarah. Tapi nak cerita jugalah dekat diorang semua ni. Masih available lagi barang-barang baju-baju yang korang nampak dekat Bulan Bintang ni. Boleh belilah sekarang dekat TikTok Shop. Tapi kita nak tanya jugalah borak-borak sikit dengan kita punya mini ambassador ni. Okey, Fazik, I dah lama teringin nak buat benda ni. Siapa? Jom, you ikut I. Boleh. Kita tumpang lalu, ya. Sebab I excited tau. First time jumpa Kowi. Apa khabar, Kowi? Alhamdulillah, baik. Okey, Kowi, I dah lama teringin sebab I, you tak pernah jumpa I kan? So, you tak pernah suruh I tepuk. Jadi, I nak suruh you tepuk Fazik sekarang. Oi! Doa kunut. Boleh. Tak,
Dia tak ada wuduk. Dia kata dia tak ada wuduk. Tak ada, dia tak sah lah. Tak ada wuduk, doa kunut tak boleh guys. Okay, tapi kita nak minta sekali lah daripada Kowi. Sebab kalau tengok kat TikTok, suara dia sangat-sangat merdu. Okay, kita takut dia edit. Edit, tapi kita nak tengok okay, in betul line. Ke suara dia sama sedap dengan dekat TikTok tu? Ah, kita cuba. Cuba Kowi. Boleh, boleh. Ah, muzik sekejap. Okay. Muzik slow sekejap sebab kita nak insaf sekejap. Boleh nak insaf sekejap, boleh tak? Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Sambung. Sambung. Ryan. Ryan. Kau kat belakang. Baru nak cakap. Ryan tadi dah khusyuk. Kita pergi kat Ryan. Cepat. Ryan. Sambung. Time-time ni suara kau tak dengar. Kuat sikit. Oh selalu kau kat TikTok. Selalu I'm melo-melo semua eh. Amin. Berikan tepukan untuk mini ambassador kita. Wow. Tapi Zara, kita pergi. Itu kau marah, jangan marah. Kita boleh pergilah kot dekat kita punya peran ambassador kita. I tak boleh duduk sebelah Hana, takut orang confuse. You duduk sini. Betul-betul hari ni aku kena eh? Betul. Orang takut, orang tak nampak mana Sarah, mana Hana lah. Oh, dia betul-betul beza lah tu. Okay. Tapi kita tengok Nadir berpakaian kurta, Mirul Aiman berpakaian kurta, Syukri Yahya sangat kacaknya. Ambul. Jangan malu. Okay. Kita tengok Ryan Trisha dan juga Hana Delisha pun sangat cantik. Betul. Okay, kita nak tanya. Dayan, tahun ni you punya tema colour dah decide ke belum? Belum decide lagi, awal sangat. Ya ke? Kalau tengok dekat social media macam busy tengah shooting sekarang ni. Tak decide lagi. You okay. Kalau apa? Ai. Oh, you nak sama dengan ai ke? Dia tak. Dia nak tanya supaya boleh elakkan color tu sama. Itu je yang betul. Okay, kita elakkan juga John, Hana. Tolong kat John. Hana, kalau apa Hana tahun ni? Pink hijau mungkin? Okay, jangan tiru. Dia tak nak sama. Rul, kau tahun ni raya kali apa Rul? Tahun ni insyaAllah Emerald Green. Emerald Green terus sold out malam ni. Alah saja. Terus okay. Sold out. Emerald Green, Nadine Nasa pula lah. Champagne. Terus sold out. Fazik rasa nak beli kali champagne tahun ni. Tapi kalau kau beli, aku jalan dulu lah. Okay. Alright, jadi katanya kita masih lagi banyak agenda pada hari ini dan katanya Mary ada something nak share dengan kita. So let's pass the stage to Mary. Assalamualaikum. Testing. Assalamualaikum dan selamat malam. Apa khabar semua? Selamat datang ke Bulan Bintang Terpaling Raya Fashion Show. Saya punya sesi malam ni 35 minit dengan anda semua. So, bear with me. Jangan buat muka boring sebab apa yang saya akan present pada malam ni, satu benda yang akan buat fenomena dekat dalam Malaysia. Masuk tahun ni, Bulan Bintang telah 9 tahun di dalam industri fashion tanah air. 9 tahun lalu, masih ingat lagi, Bulan Bintang bermula di ruang tamu rumah saya di Ipoh, Perak. Saya tumpang rumah abang kakak saya untuk kita prepare stock untuk jadi mini warehouse. Situlah pack stock, situlah simpan stock, situlah tempat rumah kak Ayah saya, rumah tempat shoot katalog tepi swimming pool. Okay, so itu dulu dan alhamdulillah apa yang ada pada hari ini saya amat-amat bersyukur, amat-amat bersyukur dan apa yang telah berlaku ni banyak benda yang unexpected, ada benda yang best, ada benda yang tak best. Tapi apa-apa pun kami di Bulan Bintang amat-amat bersyukur. Untuk tahun 2023, Bulan Bintang berjaya
menjual sebanyak 800 ribu pieces pakaian out of 1 juta baju yang kami keluarkan. Angka tersebut merupakan peningkatan 300 kali ganda daripada apa yang kami telah jual pada tahun sebelumnya. Bukan itu saja, pada tahun 2023 kita buka 6 buah butik. 2022 kita ada 5 butik dan 2023 kita buka lagi 6, ada 11 buah butik. Dan baru-baru ini pada minggu lepas kita baru buka, alhamdulillah dapat pun buka dekat kampung saya satu, dekat Taman Meru, Ipoh, Perak. Dan pada tahun ini kita ada 12 buah butik di seluruh Malaysia. Alhamdulillah, terima kasih semua. Amin. Bukan itu saja, tahun lepas kami mempunyai 25,000 ejen berdaftar dengan kami. Namun angka tersebut bukanlah satu benda yang aku happy untuk banggakan. Kita cakap aku pula, kita kena cakap saya. Saya, okey. Itu bukanlah angka yang saya banggakan. Namun apa yang kami di Bulan Bintang banggakan ialah kami berjaya untuk sediakan sebuah platform untuk 25,000 orang di Malaysia untuk sama-sama menjana pendapatan dengan jenama Bulan Bintang. Selain itu, tahun lepas juga, kita tengah cerita pasal tahun lepas. Tahun lepas kita buat marketing yang sangat agresif. Kita buat konsert, kita buat fashion show, kita ada dekat di corong-corong radio, kita ada dekat television, billboard dan sebagainya. Kesannya, jenama Bulan Bintang dikenali di seluruh pelosok negara. Alhamdulillah. Fitrah berniaga, ada pasang, ada surutnya, ada yang best, ada yang tak best, ada yang indah, ada yang tak indah, ada yang jadi, ada yang tak jadi. Di sebalik lautan komen-komen positif yang kami terima pada tahun 2023, saya tidak nafikan, saya akui kami juga menerima komen-komen yang negatif daripada pelanggan-pelanggan yang saya sayang. Berikut ialah data yang kami ekstrak daripada pasukan khidmat pelanggan kami. Pada tahun 2023, kami dihubungi oleh 82,663 pelanggan. Ini termasuk dan jumlah conversation yang kami dapat rekodkan hampir 400,000 conversation dalam tempoh musim perayaan 2023. Benda ni termasuklah yang tanya, "Salam Ming, baju saya dah sampai ke belum?" Padahal baru beli pagi tadi, tengah hari dah tanya. So ini semua termasuk dekat dalam tu. Dan pada tahun lepas kami menerima total return case sebanyak 3,965. Dan daripada angka tersebut, 1,650 ialah barang yang defect dan yang selebihnya ialah penukaran saiz. Sebagai jenama yang mengutamakan pelanggan, kami sentiasa mendengar, kami tak pernah ambil enteng terhadap apa yang anda semua bagi tahu kami. Kita takkan buat bodoh benda tu. Untuk tahun 2024, untuk tahun 2024 tahun ini, anda akan saksikan Bulan Bintang dengan sinar yang baru. Untuk tahun ini, untuk tahun 2024, kami mengetengahkan 4 teras utama, iaitu KISS. Yang pertama, quality. Yang kedua ialah innovation. Yang keempat ialah service dan yang ketiga ialah service dan yang keempat ialah satisfaction. Kami sedia maklum isu quality ialah perkara utama yang kami di bulan Bintang perlu tackle. Oleh sebab itu, proses R&D untuk buat baju Melayu yang anda semua tengah pakai tahun ni ambil masa sangat-sangat lama. Merangkumi cari fabric paling best. Merangkumi cari tailor yang paling power untuk kita setkan standard macam mana kilang perlu jahit. Kita ambil benda tu, kita buat semua tu dan sampailah proses pembungkusan. Kita buat balik, kita overhaul brand ni untuk tahun 2024. Dan antara keputusan yang terbesar yang kami buat pada tahun ini, kita dah tukar kilang kita. Ini kenapa saya cakap keputusan besar, sebab kami telah berurus niaga dengan sebuah kilang ni selama 7 tahun lamanya.
Tapi disebabkan ada isu tahun lepas, kita tukar kilang, dan tahun ini kita bukan setakat tukar kilang, kita menjalinkan kerjasama JV dengan kilang yang baru supaya Bulan Bintang, supaya pasukan kami ada better control terhadap production daripada kilang tersebut. Kami juga menempatkan staff-staff kami secara permanen di kilang tersebut berbulan-bulan lamanya supaya mereka boleh check sendiri production ni apa cerita ni. QC, kau dah buat betul-betul ke tak? Tahun ni kita buat benda tu. Kita letak staff kita dekat kilang supaya apa? Supaya kita tak nak perkara yang sama tahun 2023 berulang kembali. Benda tu sangat. Ada kat sini mungkin ada yang tahu, ada yang tak tahu. Mungkin ada yang tak dapat clue apa yang sebenarnya Mary cakap ni. Okay? Tapi apa yang berlaku tahun lepas, walaupun amountnya tidaklah begitu banyak, tapi benda tu macam mana pun buat aku traumatized. Setiap kali bangun pagi nak tengok mesej, oh kita takut. So kita di Bulan Bintang, make sure apa yang berlaku pada tahun 2023 tidak akan berlaku pada tahun 2024. Walaupun kita dah ada kerjasama JV dengan kilang, Bulan Bintang tak nak jadi satu jenama yang shock sendiri. Kita tak ada, kita walaupun kita ada kerjasama, kita masih tak yakin. Jadi pada tahun ini kita ambil produk kita, fabric yang digunakan, dan saya hantar dekat satu lab yang diberi nama SGS, antara makmal terbesar di dunia yang berpengkalan di China. Ini ialah fabric lab test report. Kita hantar baju ni, kita hantar baju yang abang-abang semua pakai ni untuk kita test. Kita tak nak overconfident. Kita tak nak kata kita dah JV, kita dah letak staff tapi kita masih takut. Kita buat test. Okey? Dan daripada test ni kita buat berbagai-bagai test. Test yang pertama, air permeability. Ini nak cakap kita nak uji breathability kain kita. Dan kita dapat A. Dia ada macam-macam dia punya pengiraan, tapi untuk kita mudah faham, breathable, berangin, pakai, tak panas. Seterusnya, water vapor transmission. Kita nak ukur penyerapan air, penyerapan wap, okay, untuk baju. So, kita dapat A, barulah abang-abang, adik-adik semua tak belecak pakai baju Melayu Bulan Bintang. Dan seterusnya banyak lagi. Kita buat seam strength, armpit seam. Armpit seam ni, untuk pengetahuan semua, kita dah buat top stitch dekat sini. Lain dengan baju Melayu tahun lepas. Data ni cakap, kita perlukan 685 Newton untuk break kita punya baju. So dah takkan ada dah masalah-masalah kain tetas, terbuka benang, insyaAllah. Pada tahun 2024, kita berjaya selesaikan. Di bawah payung innovation, kami memberi suntikan idea yang baru kepada produk yang sedia ada. Seiring dengan visi Bulan Bintang untuk menjadi pelopor, untuk menjadi trendsetter dalam industri fashion Muslim contemporary tanah air, kami buat benda baru. Kita cari apa idea-idea yang kreatif. Baju Melayu ni, dia daripada zaman hantuah dulu macam ni. Apa yang kita boleh improvise tanpa merubah bentuk baju Melayu tu? Untuk tahun ini, kami kenalkan satu inovasi yang kami beri nama sebagai Pesak Flexi. I'll go into this deeper sekejap lagi dengan model dekat sebelah saya. Dan seterusnya, untuk sentiasa berada di atas, bukan setakat produk yang power, barang yang elok sahaja, tapi kita kena ada customer service support yang hebat, yang mantap. Okey, ni dia. Abang ni bukan yang dekat yang TikTok tu bang, kan? Okey. So mana? Okey, belah kiri. Sorry. So ini ialah Pesak Flexi yang saya katakan tadi. Kalau korang boleh tengok. So ini ialah inovasi yang Bulan Bintang buat, dan kami telah patentkan, kami telah daftar rekaan ini dengan MyIPO. Jadi saya nak pesan kepada jenama-jenama jiran sebelah saya, kalau boleh janganlah tiru pula benda ni. Thank you bang. Untuk sentiasa berat. Untuk sentiasa.
untuk sentiasa berada di atas, bukan setakat product power, bukan setakat ada pesak flexi, bukan. Kita kena ada customer service support yang sangat kuat. Sejak tahun 2022, betul, Bulan Bintang mempunyai customer service support 24 jam daripada kita mula kempen sampai ke malam raya. Saya yakin sangat-sangat Bulan Bintang ialah satu-satunya jenama fashion dalam Malaysia yang ada buat benda ni. Kita selalu dengar 24 jam ni, orang tarik kereta, bank, bengkel, insurans tu. Tapi walaupun kita jual baju Melayu Bulan Bintang, walaupun kita jual baju, kita support. Kita support. Sebab apa? Sebab barang raya ni benda yang memang kita tak boleh buat main. Okey? Mungkin korang semua tahu ada peniaga-peniaga raya kat sini. Raya jangan main. Walaupun ada benang sikit kat situ terkeluar, tak boleh. Kita boleh buat gaduh. Walaupun isteri punya baju ada colour lain sikit je, betul tak Syuk? Lain sikit je. Tak boleh. So ada apa-apa masalah, relax. Relax. Bulan Bintang sentiasa ada di belakang anda. Relax. Okey? Hai, selamat pagi, Cik. Terima kasih kerana menghubungi customer service Bulan Bintang. Ya, apa yang saya boleh bantu, Cik? Okey, Cik nak buat penukaran saiz, ya? Hello, terima kasih kerana menghubungi customer service Bulan Bintang. Ada apa yang saya boleh bantu? Oh, ada masalah order. Boleh saya dapatkan data, Cik? Nampak benda ni nampak memang macam berlakon. Tapi saya dah tak ada idea macam mana nak tunjuk kat korang situasi yang memang betul-betul berlaku. Cubalah, saya cabar, contact sekarang. Saya cabar, anda semua boleh contact bila-bila je kepada yang membeli, pelanggan-pelanggan kami. Dan saya tahu ramai juga yang dah tahu, ramai juga yang ada tinggalkan feedback. Betul lah, sekejap je nak tukar. Jadi kalau ada apa-apa masalah, just contact kita punya customer service dekat baju. Tahun ni lagi power. Dulu kita letak dekat tag, ada QR code, orang tak perasan. Tahun ni dekat depan kotak ada QR code. Scan je, berpuluh saya punya customer service akan backup abang-abang, kakak-kakak semua yang ada dekat depan ni. Okay? Saya cakap tadi KISS, Quality, Innovation, Service, and yang terakhir ialah Satisfaction. Kami committed untuk buat apa yang saya bentangkan tadi sampai bila-bila, selagi Bulan Bintang ada di dalam pasaran. Kami juga manusia biasa, kami di Bulan Bintang manusia biasa. Saya juga seperti semua orang dekat depan ni, saya ialah pelanggan-pelanggan kepada, saya ialah pelanggan kepada berbagai-bagai jenama dekat luar sana. Jadi kami tahu apa yang anda semua mahukan sebagai seorang pelanggan. Kepuasan anda ialah keutamaan kami. Kalau korang tengok dekat belakang ni, tolong tengok sekejap. Boleh tengok dekat belakang ni, ini ialah TikTok Shop rating kita sebelum kita launch produk 2024. Ini dia. 3.0 daripada kita berniaga dekat TikTok Shop pun tak lama, daripada bulan 11 tahun lepas. So ini ialah ratingnya dulu sebelum kita launch pada 3 hari bulan 2. Dan semalam dah 4.3. Ini maksudnya apa? Ini merupakan bukti yang Bulan Bintang telah pun menyelesaikan masalah-masalah yang berlaku pada tahun 2023. Kepada yang tak tahu, rating TikTok ni kita tak boleh reka-reka. Kita tak boleh email TikTok dan bagi tahu. Acak dengan Ryan baik dengan TikTok kan? Tolonglah upkan brand, upkan rating. Tak boleh kan? Tak boleh. Ha. So benda tu real. Make baju Melayu great again. Ini benda yang kami dok laungkan daripada awal dulu. Daripada awal tahun, make baju Melayu great again. Make baju Melayu great again. Dan saya harap anda semua di hadapan saya faham apa maksud make baju Melayu great again ini di akhir pembentangan saya sikit lagi. Pada tahun 2024, kami mempunyai 4 variasi baju Melayu. Yang pertama ialah baju Melayu slim fit seperti apa yang saya pakai.
Yang kedua ialah baju Melayu telat fit yang berangin tu, nampak? Warna biru. Okey. Yang ketiga ialah baju Melayu Teluk Belanga yang warna hijau. Dan yang paling happy tu ialah baju Melayu Kids. Untuk baju Melayu Slim Fit tahun 2024, ia hadir daripada saiz XS hingga double XL dan rekaan tanpa pesak kepada abang-abang yang nak pakai smart, nak nampak macam memang melekat, boleh pakai baju Melayu Slim Fit. Kita ada zip di lengan. Tak payahlah tunjuk kan, ada zip dekat lengan. Baru mudah untuk ambil air semayang. Acap, walaupun kita lelaki, kita beli beras, cap. Dan perempuan yang masak kan? Yang basuh tu siapa, cap? Saya. Awak yang basuh. Aha. So, bila ada zip dekat lengan, senang. Kalau nak basuh pinggan ke, nak apa masa raya ke, tak ada masalah. Dan seterusnya, butang eksklusif. Kita bagi secara percuma 5 biji. Dan yang paling penting ialah pesak fleksi yang saya explain tadi. Untuk baju Melayu Talent Fit pula, sama. Untuk baju Melayu Talent Fit sama, cuma yang membezakan ialah saiz dia XS sampai 5XL. Tak ramai yang tahu, ramai influencer kat depan saya ni, kerja korang untuk tolong bagi tahu Bulan Bintang ada baju Melayu plus size. Tadi yang duduk walk 25 orang walk, orang-orang plus size. So ini ialah baju Melayu Talent Fit. Juga sama, butang free. Tapi beza dia dengan Slim Fit, dia ada pesak dekat tepi. Talent Fit ni design dia di antara Slim Fit dan baju Melayu tradisional. Dia tidak terlalu ketat tapi tidak terlalu besar. So dia ngam-ngam memang terletak macam tempah. Baju Melayu Talent Fit. Dan seterusnya iaitu baju Melayu Kids pun sama juga. Saya rasa mic saya kena kuat sikit sebab dah mula hujan. Okay. Sama juga ada zip di sisi, cutting Slim Fit. Budak-budak sekarang pun dah pandai nak pakai Slim Fit. Nak pandai dah senang untuk style-style. Okey, ada 3 butang dan cutting Slim Fit ada zip di sisi. Dan seterusnya baju, maaf saya. Dan kesemua dan ketiga-tiga baju yang saya cakap tadi menggunakan material yang sama, iaitu silky viscose pantera dan available in 70 colours. Kita ada 70 pilihan warna. Seterusnya, baju Melayu Teluk Belanga yang Abang Remy pakai tadi ada 21 warna. Kita gunakan fabric cotton yang diimport khas daripada salah satu negara pengeksport cotton paling power dekat dalam dunia ni. Kita ambil kain kita daripada Pakistan. Cotton Pakistan. Dan seterusnya, dia juga ada pesak fleksi dan zip di sisi. Korang semua dengar ke aku cakap? Hujan lah. Allah rahmati kita punya event malam ni. Alhamdulillah. Dan seterusnya, kita juga ada rekaan kurta. Bukan baju Melayu je. Kita ada 5 kurta macam yang Nadir dengan Mirul pakai tadi. Boleh pilih kurta mana satu nak pakai. Lengan pendek. Tahun ni yang paling special, kita ada oversize dan 3/4. Kurta C akan jadi best selling insyaAllah. Bukan itu saja, Bulan Bintang juga mempunyai satu sub brand yang diberi nama Bulan Bintang Sisters, yang Hana Delisha dan Dayan Trisha pakai tadi. Untuk tahun ni kita ada 40 rekaan eksklusif. Saya tahu jenama Bulan Bintang Sisters ni masih baru dalam pasaran. Masih lagi baru dalam pasaran kalau nak comparekan dengan jenama-jenama besar dekat luar sana. Tapi tahun ni, tapi sekarang ni, jenama Bulan Bintang Sisters dah kian mendapat tempat akak-akak dekat luar sana yang nak pakai baju sedondon dengan dengan baju lelaki. Untuk pengetahuan anda semua, kita buat baju perempuan punya warna berdasarkan baju lelaki. Jadi anda semua dah tak payah nak pening-pening nak pilih dekat tempat lain. Baju lelaki dan baju perempuan akan jadi 99% sama. Semuanya sekarang di bawah satu bumbung, iaitu di bawah jenama Bulan Bintang. Cukup, cukup, cukup kita cakap tentang cerita, tentang produk, tentang kualiti, tentang kejayaan dan sebagainya. Sekarang ni saya nak kongsikan apakah nilai tambah untuk tahun 2024 yang Bulan Bintang offer. Semua orang kena dengar ni sebab ini benda yang paling best untuk malam ini. Baik. Untuk tahun 2023,
kami belanjakan dekat konsert, dekat fashion show, dekat drone, dekat macam-macam benda. Hampir 8 juta ringgit kami belanjakan. Itu semua untuk brand. Tapi untuk tahun 2024, dengan amount yang jauh lagi besar, jauh meninggalkan apa yang kita dah spend tahun lepas, kita akan spend, kita akan gunakan untuk anda, anda, anda pelanggan Bulan Bintang. 2024 ialah tahun Bulan Bintang membalas jasa anda yang telah memberikan sokongan kepada jenama kami sepanjang 9 tahun lamanya. Yang pertama, setiap pembelian Bulan Bintang pada tahun ini, kami sertakan dengan sampin. Kami sertakan dengan sampin, bang. Sampin saya, bang. Untuk tahun 2024, setiap pembelian kita sertakan dengan sampin. Kita ada 150,000 sampin yang kita akan berikan secara percuma. Sampin ini dekat luar dijual pada harga RM79. Ini bukan sampin biasa yang korang semua tengok, semua orang bagi free dekat luar sana. Kita bagi percuma. Dan untuk sampin ini, kita belanjakan RM6.2 juta untuk kita bagi free. Dan seterusnya, saya tahu mungkin anda semua dah ada sampin dekat rumah. Jadi kepada pembeli-pembeli Bulan Bintang yang akan membeli dekat butik bermula daripada esok, ataupun pembeli-pembeli Bulan Bintang yang beli dekat online, dekat TikTok Shop, website, dropship dan sebagainya, anda boleh memilih antara nak sampin tadi ataupun baju batik Modern Fit yang direka khas oleh Bulan Bintang. Ini batik custom, bukan yang kita ambil daripada mana-mana dan kita bagi free. Kita buat baru untuk bagi percuma kepada anda semua. Dan ini dijual pada harga RM129. Kita bagi percuma. Dan kita belanjakan RM1.6 juta untuk baju batik sahaja untuk di giveaway kan. Bukan itu sahaja, untuk tahun 2024 tak cukup dengan apa yang kita payung, apa yang kita belanja. Bulan Bintang pada tahun ini berkolaborasi dengan jenama-jenama hebat tanah air. Dan yang pertama, Bulan Bintang X Origina. Berikan tepukan. Rasa nak minum, nak minum bila Origina. Rasa nak minum, nak minum bila Origina. Ini Origina, Origina. Rasa asli susu sebenar. Untuk pelanggan Origina, anda spend RM30 dan ke atas, anda berpeluang untuk memenangi set baju Melayu, set baju raya family Bulan Bintang. Dan kempen ini melibatkan sebanyak 2,800 outlet di seluruh Malaysia. Kita jual baju, tapi kita akan ada dekat 7-Eleven. Jenama Bulan Bintang akan ada dekat Petronas, akan ada dekat Aeon, akan ada dekat supermarket-supermarket besar di luar sana. Dan seterusnya, Bulan Bintang X Zeus. Kempen ini akan berjalan pada 4 Mac 2024. Setiap pembelian Bulan Bintang, tak silap saya, lebih daripada RM200, anda semua berpeluang untuk dapat gift card, gift voucher daripada Zeus. Akan dapat kupon. Okay. Begitu juga kepada yang membeli Zeus, anda juga akan dapat sesuatu daripada Bulan Bintang. Nantikan, saya tak boleh nak announce sekarang. Nantikan 4 Mac. Mereka juga akan buat satu air Bulan Bintang X Zeus yang akan dijual di seluruh outlet Zeus di seluruh Malaysia. Terima kasih Zeus. Dan belum lagi. Dan yang akhir sekali, kalau saya tak sebut satu brand ni, boleh bergaduh adik-beradik. Boleh bergaduh adik-beradik. Yang terakhir, Bulan Bintang X House. Oh,
Okey, untuk tahun 2024, Houseboom mengeluarkan 200,000 botol dengan special limited edition label. Dan anda semua berpeluang untuk memenangi hadiah yang bernilai RM100,000. Relax, belum habis lagi. Malam ni, Bulan Bintang punya fashion show. Kalau tak ada satu benda yang menarik, takkan kau rasa event ni nak habis dah? Betul tak? Takkan lah. Ha? Nak kata drone atas ni ada bumbung. Belakang, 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 belakang. Belakang pun tak ada apa-apa. Okey? Pada malam ini, saya akan kongsikan kepada anda satu kempen yang kami telah rancang berbulan-bulan lamanya. Berbulan-bulan lamanya, lama. Rasanya lepas raya tahun lepas kita dah plan pasal benda ni. Dan pada malam ini, saya akan lancarkan Bulan Bintang Terpaling Raya. Ini paling best. Oh, kru saya tak suruh masuk lagi, dah masuk. Tapi tak apa, bagi masuk dulu. Kan orang tak dengar saya cakap. Okey. Dapat paper bag dan jangan buat apa-apa lagi. Acap, jangan intai-intai, Acap. Jangan buat apa-apa. Dapat paper bag dan simpan. Okey. Dapat paper bag and simpan. Ada sebab kenapa kita tak bagi paper bag, kita tak bagi goodie bag awal-awal. Selalunya datang fashion show, Dayan mesti selalu pergi fashion show kan? Mestilah datang-datang goodie bag dah ada kat kursi. Kenapa hari ni, kenapa malam ni, goodie bagnya diberikan kemudian? Okay. Alright, kru kalau dah settle boleh ke tepi sikit sebab nampak. Okay. Alright. Okay, sekejap. Lagu turun sekejap. Okay, semua. Fokus. Semua orang kena tengok saya dekat depan. Sekejap, semua orang kena tengok. Di tangan saya sekarang ni ialah produk Bulan Bintang tahun 2024. Dan kalau anda semua perasan, di hadapan kotak kita ada satu stiker yang berwarna merah yang tertulis Terpaling Raya. Apa... Macam mana benda ni akan berfungsi? Relax, jangan buat apa-apa lagi. Tolong jangan buat apa-apa lagi, okay? Apa yang anda perlu buat, later, bukan sekarang, bukan lepas saya explain ni, saya akan bagi masa kejap lagi. Okay, jangan buat. Anda hanya perlu koyakkan dan akan ada QR code dekat dalam stiker ni. QR code ini dicetak unique number. Setiap produk Bulan Bintang untuk tahun ini, untuk baju Melayu, kurta apa semua ni, ada ratusan ribu, maksudnya ada ratusan unit QR code. Apa yang anda perlu buat ialah beli baju Melayu Bulan Bintang, baju Melayu kids, baju Melayu dewasa, teluk belanga, kurta, koyak, imbas ataupun scan QR, dan secara serta merta anda semua berpeluang untuk memenangi hadiah-hadiah seperti berikut. Kita ada macam-macam hadiah, berpuluh jenis hadiah. Kita ada macam semua benda best. Ada voucher Bulan Bintang paling best sekali lah, voucher paling best. Ada mana? Ada Y Suku. Siapa? Brother kat sini. Ada Y Suku. Ada, lupa nak cakap, kita ada kereta, kita juga ada pakej umrah dan macam-macam lagi. Kalau anda semua tengok video-video saya dekat TikTok, saya dok habiskan masa 2-3 minggu ni untuk kita beli hadiah. Macam-macam kita beli untuk payung
pelanggan-pelanggan kami. Macam apa yang kita cakap tadi, tahun ini ialah tahun untuk anda, anda, anda semua. Saya nampak ada orang dah mula buat sendiri. Tunggu, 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 tunggu kejap, tunggu kejap. Okay, tunggu kejap, alright. Dan kesemua hadiah-hadiah ini bernilai RM3.2 juta. Mungkin anda rasa apa benda yang mahal. Sebab apa? Kita tunjuk gambar kereta satu, tapi sebenarnya kita beli 10. Ada Beza, ada Myvi. Kita tunjuk umrah satu, tapi kita beli 10 orang boleh pergi umrah. Dan beribu-ribu hadiah. Powerbank ada beribu. Macam-macam. Ada macam-macam hadiah. Ha? Mungkin lepas ni Pin Yang pun dah tak boleh nak cari makan lah, nak bagi hadiah. Sebab Bulan Bintang dah bagi banyak sangat hadiah. Ah, ha, okay? Alright. Dan bila kita cakap tentang nilai tambah ataupun added value daripada sampin RM6.2 juta sampai ke baju batik RM1.8 juta dan hadiah-hadiah yang kita belanja untuk kempen terpaling raya sebanyak RM3.2 juta, ini membawa nilai keseluruhan sebanyak RM11 juta untuk Bulan Bintang belanja anda, anda, anda semua sebagai pelanggan Bulan Bintang. Ini ialah apa yang kami akan buat untuk tahun 2024. Enough tentang branding, cukup tentang drone, cukup tentang konsep. Tahun ni untuk anda semua, pelanggan-pelanggan yang saya sayang. Baik. Dah masuk time yang paling seronok. Okey, dengar eh. Dekat seat korang, banyak sangat menjerit lah. Bang, boleh ke kuat sikit bang mic ni? Sebab saya rasa... Dekat seat korang ada nombor. Semua tengok, dekat bawah ada nombor. Betul? Anda semua dah di-assign dengan nombor. Okay? Siapa dapat nombor genap? Angkat tangan. Nombor genap. Okay, nombor genap. Sekejap. Nampak huhara, tenang semua. Siapa dapat nombor genap? Alright. Sekarang ni saya akan beri peluang untuk anda untuk korang try sendiri mekanisme ni. Tapi sebelum tu ada disclaimer. Penentuan hadiah ini dilakukan oleh sistem yang dibangunkan khusus untuk kempen terpaling raya dan dipantau selia oleh pihak ketiga. Bulan Bintang tidak ada campur tangan ataupun tidak ada kena-mengena untuk menentukan siapakah pemenang. Siapa cakap kroni, siapa cakap kita bagi kabel, saya saman korang. Takut, tak reti lah saman-saman orang ni. Okay, so yang mana genap, angkat tangan, boleh keluarkan kotak. Dan yang mana ganjil, anda semua kena tolong record momen bersejarah malam ini. Yang mana ganjil, orang sebelah kena tolong record. Dan ramai-ramai kena post malam ni, okay? Janji. Semua kena post, okay? Alright, satu minit bermula sekarang. Boleh play lagu sikit. Dapat. Eh, asal ada orang tak dapat ni? Ada orang tak dapat? Boleh-boleh kru-kru saya tolong? Ada yang dah isi? Come on. Dah isi dah? Okey, saya nampak ada orang yang dah menang. Mari sini. Ada yang dah menang. Oh, abang ni menang tumbler. Okey, ini ialah apa yang saya cakap tadi. Anda semua akan menang secara serta-merta. Ini, anda nampak semua orang dah huhara sekarang ni.
Siapa lagi yang menang? Yang menang. Angkat tangan. Zeus Coffee Gift Card. Tahniah, abang. Hah? Harap maaf. Harap maaf lah pula. Ada lagi yang menang? Tolong tengok. Saya nak tengok. Saya nak tengok. Ada menang power bank. Mantap lah. Tahniah, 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 tahniah. Tengok, tengok, tengok. Dapat tali pinggang sampin. Tali pinggang sampin bulan bintang. Tengok. Weh. Weh. Bang, bangun sekejap, bang. Weh. Shaking, doh. Bang, nama apa, bang? Idham. Daripada mana? Daripada Cyberjaya. Semua orang tengok dekat skrin. Tahniah. Anda telah memenangi sebuah Wave Alpha. Cayalah, bang. Mantap. Alright. Okay. Semua tenang. Semua tenang. Semua tenang. Yang penting, bang. Bang, yang penting video ada. Tolong post, okay? Alright. Ada lagi yang menang motor? Ada lagi kereta ke malam ni? Okay. Abang menang apa, bang, tadi? Tumbler. Okay. Abang ni cakap, saya dapat tumbler je. Abang tanya akak tu. Dia punya harap maaf tak menang apa-apa. Okey. Okey, sekarang ni masa untuk orang-orang yang bernombor ganjil tolong buat dan kawan sebelah tolong rakam. Mula sekarang. Let's go. Pak. Pak dapat apa, pak? Aduh, harap maaf, pak. Saya kawan baik dengan pak dan pak tak menang, ini bukti kita tak ada kroni, tak ada kabel, pak. Okey. Saya menang tumbler. Oh, mantaplah. Mirul. Mirul menang tumbler lah. Tahniah, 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 tahniah. Okey, yang nombor ganjil dah scan ke? Seronok ah. Seronok ah benda ni bagi. Benda yang seronok. Munirah menang apa? Belum lagi. Laju, laju. Ah. Kita baru nak tanya menang apa, dia slow-slow dah sorok. Ah, abang dah angkat tangan. Harap maaf. Harap maaf bagi. Come on lah, benda yang best sikit. Agak dapat apa? Tengok sikit. Eh, ini yang menari. Oh, ya lah. Mad Dancer. I'm a fan. I'm a fan, Mad Dancer. Takkan, takkan Zepo tadi. Ni akak dapat bulan bintang voucher. Mantap. Okey. Dapat ke? Muka sedih. Muka sedih. Oh. Oh. Kita ada satu pemenang bertuah malam ni. Nama apa? Intan. Intan. Daripada mana Intan? Daripada Selangor. Intan telah... Okey, kita baca. Tahniah. Anda telah memenangi sebuah Apple Watch. Tahniah Intan. Siapa lagi? Siapa lagi? Angkat tangan. Siapa yang rasa dia ada menang hadiah-hadiah best? Tengok. Dah ke belum? Dah ke belum? Dapat apa? Salman, dapat apa? Ha? Weh! Ainina. Ainina Hasnul kan nama? Tahniah. Dengar, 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 dengar. Tahniah. Anda telah memenangi pakej percutian Langkawi 3 hari 2 malam. Power lah. Power lah. Ini memang... Ini memang... Memang luck lah. Luck, luck, luck yang baik. Luck yang baik. Lagi? Apa? Siapa lagi menang? Siapa lagi? Ada yang menang motor? Ada yang menang motor? Dapat apa? Abang dapat power bank. Mantap. Okey. Ada lagi? Siapa lagi? Yang menang motor ke? Yang menang... Menang beza ke tiba-tiba? Tengok, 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 tengok. Voucher bulan bintang. Dapat. Ni pun best. Abang ni dapat Casio Watch. Ah, okay. Siapa yang tengok saya punya TikTok, saya dah cakap, saya beli hadiah mengikut apa yang saya suka. Kita tahu, kita boleh jimat beli je jam-jam cik ayam kat luar tu. Murah. Kita boleh beli banyak gila. Tapi kita beli Casio. Kita beli yang best-best supaya orang lain nak dapat hadiah tu, dia happy. Ini memang ikut saya punya. Kita beli
semalam saya pergi beli pakej umrah. Dengar eh. Semalam saya... Ui, apa menjerit tu? Semalam saya pergi pakej umrah. Saya punya deal awal-awal, kita nak ambil pakej RM10,000. Tapi bila dah sampai tabung... Tapi bila dah sampai tabung haji travel, dia dah racun saya. Dia bagi pakej yang paling tinggi, paling dekat dengan Masjidil Haram, kita upgrade. Okey? Sebab kita tahu kita nak bagi yang paling best. Abang dari mana bang? Dari Jalan Ipoh. Walaupun abang tak pakai baju Melayu bulan bintang malam ni, tapi bang, dia nama apa bang? Arif. Cuba teka dia menang. Cuba teka Arif menang apa? Tak rempik. Saya jadi MC sikitlah. Arif, tahniah. Anda telah memenangi sebuah Yamaha NVX. Allah tujuh tu. Ya, brother shaking, brother shaking. Shaking ah. Yamaha NVX. Jap, dia tak tukar lagi. Allah Azrul Ahmad tadi pun juga. Ni dia. Yamaha NVX. Alright. Itu saja kita punya. Saya seronok tengok muka-muka ni, memang happy malam ni. Alhamdulillah. Bang semua, bro dapat apa bro? Dapat apa? Harap maaf. Harap maaf, saya minta maaf bang. Okey, ah, dapat apa? Siapa? Huh. Okey, cuba teka akak ni menang apa. Ni daripada AI team eh. AI apa ni? Nama? Mimi. Ha, AI Mimi. Oh, ni AI Mimi. Mana AI Nisa? Kamera, tolong AI Nisa ni yang semua orang komen dekat TikTok tu. AI Nisa. Tak boleh lawan AI Nisa. AI Mimi. Mode dia mode MC. AI Mimi. Anda telah memenangi. Salah. Tahniah. Anda telah memenangi pakej percutian ke Bali 3 hari 2 malam. Oh, Tania. Kau dah nak menang. Oi, bapak best. Bali, orang sebelah dapat kettle, orang sebelah dapat jam Casio. Oi, line ni baik ah. Acap, agak-agak acap. Eh, ambassador memang tak menang apa-apa. Ha? Tumblr. Ada seorang. Lah, harap maaf. Minta maaf. Tanya juga. Ha? Syuk dapat apa, Syuk? Syuk dapat apa? Ya, dapat. Oh, Syuk dah dapat. Sony headphone. Ada yang menang iPhone ke malam ni? Ada menang iPhone? iPhone ke? iPhone tak ada. Ada lagi tak yang hadiah-hadiah yang saya tak sebut? Okey, tak apa. Tak apa, saya tinggalkan anda semua dekat situ dengan hadiah-hadiah anda. Oh, seronok gila. Puas hati. Inilah definition saya sebagai owner Bulan Bintang. Kita puas. Bila kita tengok ni baru berapa orang dekat luar, dekat depan ni baru ada 400 orang. Bayangkan customer Bulan Bintang, ratusan ribu orang dekat luar sana. Besar harapan saya untuk tengok masing-masing anda semua gembira, anda semua happy dengan apa yang kami tawarkan untuk anda pada tahun 2024. Kawan-kawan semua, dah habis tentang hadiah semua. Ada muka-muka excited lagi, boleh simpan dulu. Kawan-kawan semua, apa yang anda semua tengok pada malam ini, apa yang anda semua nampak tadi, tidak datang bergolek. Ini semua berlaku disebabkan anda semua yang sokong kami daripada 9 tahun lamanya. Apa yang berlaku tahun lepas, tapi anda semua masih berada di hadapan saya pada tahun 2024. Berikan tepukan gemuruh untuk anda semua. Saya, last kali, saya berdiri dekat depan ni, dekat atas ni, bukan sebab saya paling pandai, bukan sebab saya paling hebat, bukan sebab bijak,
Tapi saya ada dekat atas, dekat depan, boleh belanja semua orang ni. Ini semua sebab doa mak abah saya yang ada dekat Ipoh sekarang ni, yang dia orang tak boleh dapat, tak boleh nak tengok, tak boleh datang, dia kena tengok live. Ini ialah sokongan daripada isteri tercinta saya kat depan ni. Sokongan daripada adik-beradik saya yang daripada dulu tolong saya. Daripada sokongan kawan-kawan, daripada ambassador Syukri Yahya. Come on, Syuk. Kau dah ada dengan aku 4 tahun. Thank you so much, Syuk. Nadir Nasa dah ada 3 tahun. Dayan Trisha dah ada 2 tahun. Hana Trisha 2 tahun. Miro 2 tahun. Thank you. Influencer-influencer kat sini, saya percaya bukan ini tahun pertama kita bekerjasama. Kita dah bekerjasama lama. Terima kasih. Terima kasih. Termasuklah. Saya nak juga cakap benda ni. Abang-abang fotografer, videografer, makeup artis, model. Semua. Abang-abang Ninja Van. Orang TikTok. Saya jual. Abang saya. Okay. Roshan. To Roshan. My Sri Lankan worker. Who is now in the warehouse. If you are watching this, I thank you so much. Daripada apa yang selama ni ada dekat Bulan Bintang daripada dulu, Roshan banyak tolong saya. Thank you. Semua pekerja-pekerja part-timer, terima kasih. Saya takkan ada dekat sini tanpa anda semua. Saya lupa satu benda. Ini memang betul-betul lupa. Dengan hadiah yang tadi tu, mana-mana aku boleh lupa. Saya lupa. Kita ada satu grand prize. Kita ada satu grand prize, iaitu golden ticket. Okay. Aha, jam kan? Jam. Ada golden ticket. Okay. Anda perlu mengumpul 2 golden ticket. Satu daripada Bulan Bintang dan satu daripada House Boom. Dekat belakang botol House Boom special limited edition label tu ada satu QR code yang mekanism dia lebih kurang sama dengan kita punya terpaling raya. Kalau anda semua, kalau ada yang memenangi 2 golden ticket ni, nak dapat ni susah tapi tidak mustahil. Sangat-sangat tidak mustahil. Bergantung dengan kreativiti. Pemegang 2 tiket golden, salah apa aku cakap ni? Pemegang 2 golden ticket Bulan Bintang terpaling raya akan memenangi sebuah Nissan GTR. Baik, so ini ialah kita punya grand prize pada tahun ini. Ini ialah, oi gila. Ya, aku boleh beli banyak-banyak ke? Boleh ke? Seronok. Sedara mara tak boleh. Kita akan check family tree kita lah, pakcik. Ha, kita akan check. Oi, sepupu. Tak boleh. Okay. Alright. Tapi, again. Pemenang ditentukan oleh sistem yang dibangunkan khas oleh pihak ketiga. Bulan Bintang tidak punya apa-apa campur tangan dalam penentuan pemenang. Okay? So, siapa yang nak GTR? Cuba angkat tangan. Sonok wey. Ambil maklum eh. Produk yang paling murah untuk Bulan Bintang beli, korang boleh beli, ialah kurta yang berharga RM109. Bayangkan beli kurta RM199, ada stiker terpaling raya dan menang GTR. Sonok. Acap, ingat kita buat live hari tu. Siapa yang beli dekat dalam live, lucky draw, kita akan bagi sebiji Yamaha Vario ke Honda Vario? Kita bagi Vario sebiji. Tahu tak abang tu beli apa? Dia beli satu baju Melayu Slim Fit yang berharga RM189. Ingat, ini semua kalau anda semua ada 2 golden ticket. Yang satunya datang daripada Bulan Bintang dan satu lagi datang daripada House Boom. Boleh pergi beli House Boom, boleh pergi beli Bulan Bintang. Dan kalau dapat 2, anda semua, anda ialah pemenang kepada Nissan R35 yang saya tunjuk dekat depan ni. Warna dia mungkin bukan yang ni lah sebab kita nak match kan dengan ni. Okay, so enough. Habis tentang
karakter paling raya. Saya harap anda semua di hadapan saya gembira sangat-sangat sebab saya sangat-sangat happy pada malam ni. Berikan tepukan gemuruh. Akhir sekali, perniagaan Bulan Bintang bukan semata-mata tentang untung atau rugi. Ini soal kita memartabatkan perniagaan orang Melayu. Ini soal kita memartabatkan industri fashion tanah air. Dan yang paling penting, ini soal kita memartabatkan baju Melayu itu sendiri. Dan oleh itu, together let's make baju Melayu great again. Sama-sama. Together let's make baju Melayu great again. Last kali. Together let's make baju Melayu great again. Sekian, terima kasih. Wow. Let's make baju Melayu great again. Wow. Fazik, you menang apa tadi? Dah cuba, tak dapat. Harap maaf lah tu. Awak menang apa tadi? Saya telah memenangi harap tali maaf. Pinggang Bulan Bintang. Ai, kau tak ada tau dekat dalam list tu. Tali pinggang tu tak payah pakai, dah ketat dah. Okey, kita pun dah nampak tadi dah ada yang ada menang, ada yang tak ada menang. Tapi jangan risau, boleh cuba lagi. Yes, tapi excitednya kan, tahun ni Bulan Bintang ada banyak sangat kolaborasi. Dan salah satunya adalah bersama dengan Zeus Coffee. Macam, lain macam eh tahun ni. Yes, apa yang diorang boleh dapatkan dengan kolaborasi ni? Rasanya boleh dapat air. Betul, ada boleh. Dua perisa. Perisa apa tu? Cuba share. Okey, perisa apa? Dia ada watermelon, a very refresher. Yep. Dan kita ada Vietnamese. A Vietnamese Spanish latte. Yes, dan air perisa-perisa ni dah boleh dapatkan daripada 4 Mac dan sepanjang Ramadan ini. Yes, air yang korang dapat tu akan dapat 1 liter, betul tak Sarah? Betul, kita ada juga bottle necessity dalam 1 liter, kolaborasi dengan Bulan Bintang juga. Yes, sekarang ni rasanya kita boleh cari lah kot dorang ada rasa nak jalan ni kan? Yes, okay, jadi let's go, kita tengok kolaborasi bersama Zeus Coffee.
perjalanan. Terima dan ikut arahan misi selanjutnya. Okey, Uncle. Package dah sampai. Pakai suit istimewa bulan bintang dan bawa peranti ke lokasi ini. Misi bulan bintang. Bertindak segera. Dan sekarang ini kita ingin menjemput Mary selaku CEO Bulan Bintang untuk aktifkan misi. Setiap pembelian baju kanak-kanak akan mendapat satu drawstring bag dan sampul raya edisi terhad. Dan sekarang ni kalau kita tengok Jen Ali tengah berjalan dengan adik yang berpakaian satu drawstring bag dan sampul raya tu, kalau kita beli, mak-mak yang datang, anak bapa-bapa yang datang nak beli untuk anak-anak tu, rasanya tak ada masalah kan? Yes, dan pembelian untuk baju Melayu kolaborasi bersama dengan Ejen Ali boleh didapatkan di setiap outlet Bulan Bintang. Kalau macam tu nak beli untuk anak buah pun boleh rasanya? Boleh, secara online pun boleh di website dan mana lagi kalau online? Rasanya dekat TikTok Shop iaitu Bulan Bintang HQ. Okay? Dan sekarang ni pun kita rasanya, you ada anak kan? Ada, anak saya akan pakai baju Ejen Ali ni. Warna? Warna rahsia, tak boleh tiru. Okey, lagi sekali Fazik just nak ingatkan kalau korang yang masih menyaksikan live TikTok Shop dekat Bulan Bintang HQ ni, boleh menggunakan hashtag terpaling raya. Dan sekarang ni, kita nak teruskan lah rasanya. Sarah? Yes, jadi kita ingin menjemput CEO Bulan Bintang Mary untuk kembali naik ke atas pentas untuk memberikan plug Special Brand Collaboration 2024 dengan Bulan Bintang. Yang pertama kami menjemput John Lemon, CEO of The Boom Group Sendirian Berhad. Of Growth and Marketing, Zeus. Yaitu Zeus Coffee. Dan yang ketiga pula, kami menjemput Fuad bin Muhammad Din, Chief Brand Officer, Wow Animation Sendirian Berhad. National Sales Manager, Ninja Van Malaysia.
Ini dia yang Fazik sebut daripada tadi. Nur Aisyah Rosli, Lead Marketing and Communication, Integrated Marketing Malaysia, TikTok Shop. Last but not least, Yasser Dudayev bin Mashur, Business Development Executive, Origina. Alright, diminta untuk ramai-ramai memegang plak yang telah diterima untuk foto op bersama. Photographers, sila take your place. Collaboration dia bukan calang-calang dengan big brand. Itulah kalau Fazik tengok dekat TikTok semua, dia punya marketing ni memang lain macam. Memang TikTok itulah yang Fazik suka sekali itu. Sebab yes, itulah kalau orang tertanya-tanya apa kali ni Bulan Bintang nak buat kan. Dah terbukti dah planning dia. Orang pun wish boleh menang hadiah. Betul, macam-macam hadiah yang kita offer. So make sure you buy as much as baju Bulan Bintang yang you boleh, as much as House Boom punya products untuk dapatkan dua golden ticket itu. Betul, gedebak gedebu, kita pun dah sampai ke penghujung. Belum. Kita belum habis lagi. Bukan, sebab malam. Dah malam tapi malam masih muda. Itu lagu tu Sarah. Tapi itulah, just nak beritahu lah untuk korang semua, masih available. Jangan risau, tak dapat beli tadi, boleh ada available sekarang ni dekat TikTok Shop Bulan Bintang. Dan korang just purchase dekat situ. And then Fazik tak sabar nak tunggu performance yang orang cakap hujung-hujung mesti ada wow punya performance ni kan? Betul. Kita nak jemput anda semua untuk layari www.bulanbintanghq.com. Kalau you tak nak buang masa, you nak terus zup-zap purchase. Sebab tadi dah nampak dah yang mana yang you nak beli terus baju raya tahun ni. Itulah cerita kalau rasanya malam ni tak larat, esok hari Ahad sempat nak pergi butik, Fazik share kat korang. Ada okay, 12 butik Bulan Bintang di seluruh Malaysia. Yang salah satunya iaitu butik rasmi Bulan Bintang Bangi. Kita ada juga butik rasmi Bulan Bintang UK Boulevard. Butik rasmi Bulan Bintang Senawang. Butik rasmi Bulan Bintang Shah Alam. Butik rasmi Bulan Bintang Kelantan. Dan ini butik rasmi yang memang dekat orang kata kampung. Kita punya founder sendiri. Butik rasmi Bulan Bintang Ipoh Perak. Katanya dekat Meru. Boleh terus pergi ke Meru. Tapi cerita pasal kampung ni, I tak tahu pun you kampung mana sebenarnya ni. I kampung ada banyak. I dekat Johor, I dekat Melaka. I kalau you tanya kat mana-mana, ada kampung I. Setiap negeri I satu Malaysia. So meaning you kena beli untuk orang kampung you jugalah ni? Boleh, ikutlah mana. You kampung mana, Fazik? Dan orang nak goi je. Oh, nak goi. Ada masak omak semua. Tu tak ada masalah lah. Muka Mak Saleh tapi orang nak goi. Tak adalah. Tapi kalau tengok Ryan pun macam Mak Saleh. Tapi Mak Saleh mana macam sebab lain bakar dia satu, dengan baik you lah Fazik. Dia pernah buat konten cakap speaking. Okay. Excuse me, how much you make in a year? Actually, I think it will be, yes, 24 per second. Oh, but speak English must face like belagak like that lah. Yes. Okay. Jangan drag lama sangat. Skip dulu. Dia bukan drag. Aku baru tengok konten ni semalam. So aku nak kau speaking. Okay. Penyang. You kampung kat mana?
Penang. Penang. So, kalau you raya, you beli ke tak baju Melayu? 100% beli. Okay, so kita nak tanya wife dia lah. Okay, this year, ini adalah perebutan tahunan eh. This year, what is the theme color for raya, raya Aidilfitri lah? Brick orange. Wow, yang sekarang Noh pakai ni ke? Sebab dapat free daripada brand tu Noh pakai. Tak, masalahnya ni dapat free. Tapi kena ingat, dia akan beli bau. Sebab satu family dia nak pakai sama-sama nanti. Ya, yeah, betul. Wah, thank you Pinyang. Okay. Thank you wife. Wah. Tapi itulah, bila cerita pasal baju ni pun, Fazik memang betul nak beli champagne. Tapi Nadir tu dah minta champagne. Tak payahlah. Nanti orang kata tiru Nadir pula, macam tak ada originality. Bukan setakat tiru, nak beli je sold out. Dah sold out. Malam ni dah sold out dah kalau tu. So baik korang cepat. Kecuali mungkin saiz 5XL ada lagi kot. Tak apa. Boleh sekarang ni trend baru kan? Kita boleh buat fashion sikit. Oversize. Oversize, betul. Yes. Okay, dan jangan lupa untuk gunakan hashtag terpaling raya dan juga hashtag bulan bintang HQ untuk apa-apa posting di social media. Betul. And of course, tadi contoh kalau korang tak ada menang apa-apa, mungkin ada peluang lagi kot lepas ni. Ada. All they have to do is purchase je apa-apa produk daripada bulan bintang untuk dapatkan QR code tu. Sekarang boleh? Sekarang boleh. Yang dekat rumah pun boleh menang juga. Sebab tadi Beza belum ada orang menang. Beza tak ada? Myvi belum ada orang menang. Dengar pun iPhone pun tak ada kat sini. iPhone pun tak ada kat sini. Kat sini tak tahulah. Dapat hadiah biasa-biasa. Tapi motor ada. Motor dah ada dah. Motor lepas dah tu ada. Lagi satu. iWatch dah ada. Apple Watch dah ada. Apple Watch dah ada. PS5 tak ada siapa menang lagi rasanya. PS5 belum lagi. Okay. Tapi you kalau peluang tadi, you dapat semua kan? You nak menang apa? I dah tahu dah I nak menang apa. Takkanlah I tak menang kereta GTR tadi. Tapi masalahnya dia tadi dah bincang. Kalau you dapat GTR, you nak apa nak jual? Aku nak jual balik duit tu dapat. At least pakai. Korang setuju kalau dapat GTR tu jual balik? Siapa? Tak setuju? Tak. Lelaki semua tak setuju tau. Tapi tadi perempuan-perempuan. Siapa setuju tadi? Tak setuju? Oh. Ryan ada macam nak cakap apa-apa ke? Pakai. Okay. Sekarang ni kita nak enjoy pula dengan performance yang terakhir. Yes. Kita rasa jadi boleh. Jadi kita nak gegarkan malam ini dengan closing dari Kugiran Mazdo dan Mary Pergi Bulat dengan lagunya Janji Manis. Mari kita berdansa. Bulan Bintang, semuanya berdiri geng. Kalau boleh tepuk tangan anda, ikut beat drum boleh. Malam ni kita kenduri. Nih, kenduri ni. Mere, are you ready? Yeah, let's go. Habis mari cepat dibuang.
Raya Fashion Show. Ali. Mary. Tak ada, tak ada, tak ada more, more tak ada. Sebab dah pukul 11. Oh, pukul 11 dah, dah tamat dah. Aku nak cerita pasal hidup ni miracle. Ya, yeah, sebab? Aku rasa korang tak tahu. Kenapa tu? Tahun 2019, ha? Aku datang House of Banks, ha? Yang bertempat di Sentul Depot. Kat sini? Kat sini. Oh. Aku tengah tengok Masdo main gitar. Masyarakat. And hari ni, ha? Aku dapat perform dengan Masdo. Allahu Akbar. Kata orang tu mimpi jadi kenyataan lah. Mimpi jadi kenyataan. Again. Ha. Mimpi biar sampai bulan, bulan bintang. Yes. Wow. Thank you guys. Thank you semua. Alright. Sekian saja acara untuk malam ini. Dengan ini Bulan Bintang Raya Collection 2024. Already available di website. Jangan lupa untuk layari www.bulanbintanghq.com dan kunjungi butik-butik Bulan Bintang di seluruh Malaysia untuk shopping raya. Dengan ini jangan lupa untuk layari Bulan Bintang HQ di Instagram, Twitter atau X, TikTok juga untuk dapatkan update-update terkini. Saya Sarah Rancak. Dan saya Fazil Mukris ingin mengundur diri dulu. Maaf andai kata kita, kami ada tersalah kata ke, tersilap kata ke. Ya, yeah, yes. Salah silap malam ini memang daripada kita yang baik-baik, daripada Yang Maha Esa. Kita jumpa lagi guys. Good night. Stay safe. Take care. Assalamualaikum. Okay, pengumuman, diminta para rakan.